Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidni 'ilman nafi'a warzuqni fahman mustaqima wa hidayatan lis-shawab. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin wa ya zal quwwatal matin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in uhsirtum famastaysara minal hadi wa la tahliku ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Shadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 190 ni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum au kama qala. Shadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat oleh Imam Muslim rahimahullahu taala anhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kita di pagi yang berkat ini iaitu kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga selawat dan salam kita di pagi yang mulia, di pagi yang berkat ni kepada ahli keluarga Nabi dan para-para sahabat Nabi sekalian. Alhamdulillah, sama-sama bersyukur, sama-sama terima kasih, sama-sama berasa mujur di atas pemberian baik Allah Ta'ala kepada kita semua pada pagi ini. Pagi ini panggil pertemuan kita kali pertama. Deh, untuk para-para hujak kita, muktamirin, muktamirat. Yang mana kita nak menuju ke Tanah Suci Makkatul Mukarramah. InsyaAllah kita akan bertolak. Tidak arah caping gapo kok. Ini belah hari bulan kita berada di Hajjai. Pakat duduk ngorik situ belakang. Pukul ni tu wisapa situ. Terpakat semayang ngorik. Nah, kita jamuk dengan iso selalu dah. Situ tu dah. Lepas tu barulah kita tolak pergi. Lebih kurang dalam pukul 8 segeruk. Pukul 9 segeruk. Sapalah di suana pun ada sapa di daun merang dua grup ni. Tu insyaallah. Maka kita akan hidup di suana pun belaka situ tu. Puak kita ni 40 orang lebih. Nah, 41 ke gitulah tak silap gak. Lepas tu ada jemaah lain lagi nak pergi dengan kita pula. Nak pergi dengan kita juga. Dia tunggu di dah. Jadi lebih kurang sekali duduk sekali dengan kita sana pun dalam 90 orang. Kalau dia mau nak pergi dengan kita, deh. Dia nak pergi dengan kita, nak pergi bersama lah. Dia tak nak pergi gatik, nak turut gatik. Dia ada tak usah siap lah. Kau dah bawa siap dah. Tapi nak pergi dengan kita, insyaAllah ta'ala. Hari ini hari pertemuan kita kali pertama. Nak rakyat tu, belum kita nak pergi ni, nak rakyat lebih kurang taklimat. Kena dengan umrah dan keduduk ke. Dalam perjalanan kita dan juga duduk sana macam mana kita nak rakyat ni. Ada sengah pun kita ni, sobat tak ada dah. Aduh tanya dah, telefon kerai kena apa-apa senyak ni. Jadi kedap apa weh, duit ambil dah kena senyak ni. Aduh, hari moyak tu, siap dah, apa-apa so. Dah ambil duit ke senyak dah lah. Itu jadi, hati kita sepengah ini padi dah. Deg dah. Hari ni hari pertemuan kita, insyaAllah ta'ala dah. Kita niat suci. Nah, niat suci. Semua hari ni kena niat suci belakang. Ya, kita nak lakuh ni. Mekah ni jangan buat main-main. Nak ayat tepuk kita. Mekah ni jangan buat main-main. Niat kita nak turun tangga tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallah. Pakai selipar ke kasut. Tu baik dah. Niat di hati. Ya Allah, aku nak pergi buat ibadat padamu. Ya Allah, memudahlah bagi aku. Jagalah aku ni. Wisihak wil afiyah. Panjang ke umurku. Boleh aku buat superno. Ya Allah. Serta mu terima kan ibadatku ni.
Ha, kecek lah dengan Tuhan lagu mana pun. Masing-masing kecek. Oh, senayu. Tak kena nombor dua. Ya, benda tu. Dia mah kecek sendirilah. Benda tak. Benda ni. Tak suruh nak tulis pasal surat pula. Kecek pasal senayu kita. Masa mudah. Ha, minta Tuhan tu jadi mudah berlaku-laku. Jangan niat kita pecah bebedah. Ha, kerana kita nak pergi pak orang ramah ni. Tepat orang ramah, ia bersumak. Ha, sifat-sifat benda-benda dalam perut kita tu kena buat tubik berhabis. Takut kita bergocoh dia tu. Ah, ya tak leh pia tawah pia kadang-kadang lekat kok. Ambo biasa lekat kok kita pendek. Dia demo orang besar. Ha tu kena sobar. Pendek kata ibadat ni kena sobar besar sekali. Ha, lepas tu dia kena buat ngagerai. Ha, baca sikit sangat ya baca tu. Doa-doa tukar kita duduk tawah, doa-doa tukar kita duduk se'i dan doa lepas kita sembahyang tu berdoa masing-masing. Tu imin tak berdoa dah sepama kita lah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ustazak bang cakap berakhir. Kitalah doa sendiri nak minta gapo ya Allah. Baitilah dah dapat kita duduk hitam duduk baitilah. Ha, hari ni kita nak gini insya-Allah taala. Nah, hari ni hari pertemuan kita insya-Allah taala. Baik, kita ni umrah ni nak ayat kata ha, ada setengah orang tu gidah, ada setengah orang tu kali pertama baru deh. Jadi nak royak sikit sebanyak. Ya umrah ni ada dua, sepuh haji lah. Deh, sepuh haji lah. Apa panggil ada dua. Adanya amrah, apa panggil umrah mabrurah. Panggil mabrur, mabrur. Jadi umrah hak tu hak terima. Kalau haji, kalau tu hak terima. Ah, tu dalam hadis Nabi kata tidak ada balasan eh, malaikat syurga. Ha, tu nak ayat tu. Umrah pun dimakia juga. Dan tu hati terima syurga. Karena besar kita duduk keliling Baitillah dah. Tak ada dah. Karena tanah suci Mekah ni apa panggil? Hak sutai ciwik kita dah. Ha, belum kita nak mati, acik boleh nak jijak lah tanah haram. Kita dah buat kerja ni sampai belok dah betul-betul. Ha, dah sakit lutut-lutut. Tak boleh pergi sekali habuk. Allah. Ha. No ya tu tak leh carinyo. Ha, jadi kita tak ada rawan ciwi tak ada. Jadi rukun yang kena tak ada kita rukun Islam, rukun itu ni. Neh. Ha ni buat haji no ya untuk umrah. Bagi orang tak kuasa tu buat umrah. Orang tak kuasa pada umrah apa dah. Nah, kita tak ada alai haji apa we 200 lebih. Oh, nak beli beras pun tak cukup. Boleh kuasa umrah, ha, kita pergi umrah tak apa dah. Mati ngat umrah tak ada apa dah. Klik marilah tu hewa jadi toke. Dia kata beli setor dia tu. Ini atas juta lebih. Kena toke bakok kok mana tahu. Setor dokong motel jaya-jaya. Beli sejuta. Ah, haji. Tak tahu masa depan kita. Masa depan kita tahu Tuhan nak wira rezeki ke tak wira rezeki. Tapi tekoh ni sekadar ni ya kita boleh buat. Kita pergi sekadar ni dulu. Ah, klik ni tak tahu Tuhan wira rezeki ke. Ha, dia nak wajib ni ada tiga perkara. Nak wajib umrah kau, nak wajib haji kau, tak ada kira lah. Ada tiga perkara. Satu, ada duit pitih. Ha, belanja, perbelanja air kita. Duit pitih ada. So, bukan duit saja. Okay, kita banyak tengok duit dah. Lah, Datuk Ning tak segi lagi haji lah. Nak pergi bila ni? Ha, duit belana dah. Ya bukan so, ya duit so. Yang kedua, tubuh badan kita. Sehat tak sehat? Boleh pergi ke tak kita? Yang tak boleh pergi tapi ngakak. Ha, tak ada jalan. Atau boleh pergi tapi jalan tiga jakak duk. Lelah. Tak nak pergi ke? Ha, faham kita? Ha, tu nak ayat tu. Dua. Kena sehat, kena sehat. Yang ketiganya selamat dalam perjalanan ni. Di tengah jalan tu selamat. Tiga ni. Kita nak pergi ni, nak ayat tu tengah jalan selamat. Tak ada kena-kena. Tak ada orang musuh ke apa. Kalau ada negeri orang yang musuh ke. Kita nak lalu kau ni. Patut baik kita. Muak fok kita. Dia mahu kamar kau. Ah, kau patut baik. Hop fok. Total dia. Hatta caruak naik. Boom. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, mati kita. Apa kita tak selamat perjalanan ni. Walau duit ada 4 gundi sekalipun. Tak wajib. Kita tak. Tuan gogoh naik kelang. Tapi tak wajib. Dia nak tiga kali tu. Berhipung tiga tu baru wajib. Bukan duit saja dok. Haa, apa itu deh. Hari ni pun kita dah gapa dah. Haa, deh. Kuasa berlaku dah. Duit pun ada. Tuan pun nak cekak lagi ni.
Dah ada berasa-berasa lah. Dah tahu lah, tak boleh kira Mekah canggih. Kadang dia ni sehat rumah. Dia kerja sedap. Heh, kawan, nak 14 kali. Dia jadi umrah 14, dia cekak. Dia ni buat tukar. Kita tiga pun tak apa dah. Misal kita tak ada tarak dia tu. Apa gede ni boleh tahu orang tukar. Tidak. Orang ni dia ngeri. Ada juga lagu tu. Orang lepas dah tu. Itu nak ya. Allah, tahu tukar. Tahu tukar. Takkan tukar dah. Nyok, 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 nyok. Orang tu ni. Gena jadi orang besi ni. Haa, nak ya. Tak boleh kira. Ya tu heavy. Mekah nak ya tu. Haa, sebab tu kita kena minta doa niat. Mula-mula turun tangga tu. Aku tu pula. InsyaAllah tu heavy. Mu jadi sepenuhlah umrahku ni, ibadatku ni. Aku tak tahu dah yang kedua, yang ketiga boleh pergi ke tak, tak tahu. Aku pergi sekali ni, we jadi Mekah selalu. We jadi sujud selalu. Kita nak lagu tu, tu hati buat kita tu. Nah, tu. Maka umrah kau haji kau, ya ada dua. Satu, mabrur. Panggil hak tu hati terima. Lagu mana hak tu hati terima? Iaitu hak cukup rukun syarat dia. Hak cukup rukun syarat. Lagu mana rukun syarat? Kita buat kena dengan cara-cara. Tempat niat kita pergi niat. Tempat tawah kita tawah. Tawah pun jadi molek. Tempat si'i pun kita si'i. Berdoa cukup siap. Tak ada apa-apa. Siapa tahallul. Tak ada mengupak ke orang. Tak ada gapo dengan orang. Tak ada duk bergocoh. Tak boleh. Ada orang pongo-pongo. Pongo-pongo tak boleh. Arak ni nak ayak sungguhlah. Belum nak siapa. Sekiranya lagi jumpa lah amal ayak ni. Pada askar lah sejik ya. Askar apa ni panggil sedadu, sedadu dia, sedadu dia. Bawa kita duduk sini. Ya Allah, roh, roh, ya Allah. Hamak. Allah, kita nak bangun lah. Nyonya, kita duduk mana ni? Dalam sejiknya hamak. Kita kena sobat lah. Orang tak tahu, oh, menata sungguh. Aku nak buat amal ibadat. Bengau nanti askar ni. Gitu. Dah, anak royak belah-belah. Sakit hati royak tu. Tak tahu je pasal mana, tak tahulah. Kita pun tak faham juga. Jadi dia duk kawal kontrol kita. You know, sebenarnya kita si we di sumak. Bila kita masuk di sejik tu, kita si we duk semayah ke tengah jalan. Takut orang menumari pula, sumak lah. Dia suruh pergi lah, suruh pergi. Itu nak ayat. Kadang-kadang dia katuk sini. Katuk apa sini? Kalau kita semayah pun hingga sikit sini. Kita eh. Tapi dia tu, pesan dia. Kita kena sobar, kena sobar. Dengar orang tak nak kecek dah, kena sobar. Orang tu. Sama-sama kita ni ramah. Lepas demo pula pun, dia masa geruk. Masa geruk tu kat, weh. Lepas tu kita kena lead lah. Ada demo pun, dia ramah. 4-5-10 tu kat segeruk. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ruh, dah. Ada berlakon, orang kata. Dia segeruk. Kita geruk kita. Kita ni geruk kita. Tu. Lepas tu puak kita sama puak kita kena pakai madu. Madu kena pakai tengok lah. Nama hilal sore kaya lah. Dah hilal. Kena ada kita siapa dia ni. Kita nak kena royak lah. Dah hilal duduk situ. Mudah orang pergi cari pun tu. Jangan dia tahu hilal. Siap lah aku. Siap lah. Tak ada biar dah ni. Siap lah aku tak gelik dah. Lepas tu kau pergi kau tu. Kau pergi kau ni. Sesak. Kau pergi kau sesak. Melekat orang okay, besok gila tak apa. Kita dengar nak royak lah cara dia tu. Royak lah ni tak nampak lagi. Dia dengar tak payah tu. Dia sesak sini nak ingat dia. Kita tengok ni. Tengok orang-orang ni. Tengok ni. Jeh. Nampak jeh besar. Kita nanti tubik kau tu. Hadap kau tu. Agak tu. Ataupun kita kalau mu sesak. Mu mari duduk sini. Orang okay, kita hantar. Orang okay, kita cari pun. Cakap situ hadap. Jadi mudah. Dia kena cedek juga tu pun. Kita tak silah sesak tu. Tapi dia punya tawah ni ke Allahu Akbar. Demo kadang-kadang pergi tangi gitu. Tu. Rabbana atina fid dunya tengok kita juga. Tepuh demo. Nak ayat tu. Hati nak ayat tu. Nak ayat belah-belah kata. Kita kena patak dengan orang. Tapi bukan kena bergocoh. Tapi kita kena kain. Lepas tu susul lagi jaga air semaya. Tak kena koyak dah. Tu. Yang keduanya apa panggil umrah mardudah. Hak diterima tak cukup syarat. Tak cukup syarat, tak cukup, tak sepenuh ke. Apa panggil tak terima umrah tu.
Jadi kita boleh gerak semaya tu tak apa, ibadat tu boleh, tapi umrah tak laku. Ya tu. Semaya kita semaya tak apa, kena dukung syarat semaya tak ada apa. Kita mengati dia ni tak ada gapo. Tapi umrah tu kalau tak ikut kena dukung syarat ke? Ha, panggil tak pakah. Bagi hak tu upah tu kita bukan buat sekali. Ha, ya kita gipak ni kita niat dah. Sama ada kita niat tanpa terbaik ataupun kita niat di di tanah di bombing. Di mana-mana kita ke royak mana-mana deh. Ha, tu royak niat suruh. Niat tu royak seko-seko dengan royak ni gini niat dah gini. Ha, sudah siap lah kena tak apa dah kerja tebu. Oh tak apa dah. Kerja tebu kena pakai ihrah. Kalau niat tak udara, buat jatuh kena pakai tak patut ubah dah. Ya, kena saling pakai tak patut ubah dah orang tu. Orang tina tak apa. Orang tina kena wear nikah ya. Ya, wear muka kena wear tu biar dingin lah. Wispa ni ya. Tak ada kena wear dakwah apa. Ya, tidak. Ya, tu. Orang jatuh tu, dia tak boleh pakai kepiah tak boleh dah. Baju-baju jahit ni tak boleh dah. Pakai tu sepotok cah lah. Hanya tok cah kuning, kita putih. Haa, hatun ayat tu panggil baju ihrah. Dan siapa mikor tak boleh lah. Haa, dan tajuk bah gunung, tak boleh lah kita. Kena bayar dia lah. Bayar kambing lah. Haa, tak pakar panggil. Haa, tu nak ayat tu. Dah. Haa, ni nak ayat tu, buku niat, buku gapo, tak ada apa dah tu. Haa, tu. Haa, ni nak panggil, umrah mardudah, tak terima. Haa, sekali tak apa, hak lain kita pergi niat buat semula pula. Buat kali lain pula. Hak ni sepuluh boleh. Terima pula. Kerana bukan sekali dah. Kalau haji ya sekali ya. Sekali gitu sekali ya. Umrah ni ikut cekak. Dia ni kata kuna wak lapeh. Wak lapeh. Kerana sehari-sehari ni nak ayak tu kalau orang tu cekak. Dua, tiga, empat kali boleh. Tu nak ayak tu. Ia tahu wak ngasih ya. Bila kita pergi niat di mikok dia. Niat di teseng dia lah. Di tempat niat tu. Sudah niat masuk lesejik sudah niat maya sunat dua rakaat ah kalau nak maya si maya tak apa niat naik kereta perung klik tawah tujuh keliling se tujuh keliling talu kerung so duit dah ada lagi sekak kereta pergi pula niat sudah naik klik ni mari masuk lesejik tawah se hello klik hello dua tu. Tapi teralah. Dia sekali-sekali tu dalam 7-8 kilo. Sekali umrah tu kena berjalan makan jalan lah. Betih tu kena berjalan dalam 8 kilo ke kat 10 kilo. Berarti kalau 5 kali 50 kilo. Sini palah. Jalan sini palah. Tu nak royak tu. Benar dekat ya tetap berasa jalan kerana orang ramah. Orang ramah, tonang panggil tonang, jujur dah. Tak ada kata duk klik tu jauh kosok. Mungkin dah lesejik belaka. Tawah lesejik. Se'e dah lesejik. Pasal apa teh Aizam Zai tu. Kalau pasal apa lagi kilah utama tu. Bawa utama sekuk ke ikut lah. Tak ada gapo. Tu nak ayat pasal apa kok. Aizam Zai duk kiri kanan kita dah belaka lah. Yang duk mandi sudah lecoh. Nak minum, nak basuh muka, nak lengak, tu lengak ni lah, tak ada apa dah. Tu nak ayat tu, Aizam Zek. Aizam Zek, tiap-tiap kali kita minum, kita selawat Nabi boleh tiga kali, niat dulu. Nabi kata, ma uzamzam, ma syuribalah. Aizam Zek ni mengikut kita niat. Kita niat ke apa? Aku nak wihilai kurak atas belakang. Kata tak? Buat jatuh pun ikutlah. Tak apa. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Akan panggil minum ledi, kena ledi. Aizam Zek kena ledi. Dia cokoh tu kak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kepehlah perut kukit. Buah bukit perut. Misal, niat lah ke apa-apa. Tu nak ayat tu ikut. Nabi kata ikut niat. Mak Aizam Zek nak ayat tu. Niat makan. Amor dia nung tak hang dah air lain. Lepas kita nak gi wak tu ke. Kita nak gi tawah, nak gi gapo, nak gi semaya waktu jebuh alah-alah sesani ni ke, kita boleh jabi kita. Kerana selipar kena boleh jabi lah kau. Selipar kena boleh jabi lah kau. Atau beli dah baik-baik pasal gaji kerut dah. Tegak, kita kata teluh tiga gu, sama kita. Wak sore lah. Nak galah tak belakang pun tak apa.
Ah tu kalau ada baik-baik kuasa rajut cerak tebo boleh pada tu. Jalan dah. Kita letak situ boleh tak di tempat nak masuk pintu sejik tu. Tapi masuk kita tu baik harga juga. Tak tahu ke mana dah demo behel gitu ke kita hotel demo tak tahu. Pak kita tak si lagu tu mik selipar orang. Ah kita nak selipar kita. Kalau tak boleh selipar kita gak jom belilah kita tak boleh mik. Karena kita ibadat ni. Karena selipar banyak yap tineh-tineh. Ha kita bawa selipar kita sini selamat. Buat tiga orang buat sebekah. Ambo buat jabi rongak tu jelah. Bibi. Lepas tu buh air apa? Buh lah botol air, jebur air hak halus sapsal ngi tu kan. Ha tu. 45 botol gi. Depian kita duk tawah duk apa kita ceri. Buh air kejak-kejak buh lah tu. Klik minum di rurang kita. Nah, masing-masing. Duk dek nu pun, ambil air zam-zam. Kau. Bawa nak pergi semayang, ambil pula. Jadi kita duduk selama tu, minum air zam-zam. Niat, lepas niat, we jadi sehat, we jadi gapo semua tu. Haa, we cerah mata, sehat. Ada penyakit, gapo niat, ya Allah, hilailah, ya Allah. Haa, hatu nak ayat air zam-zam tu. Dah. Haa, tu apa panggil, kadar kita. Maka, masalah umrah ni, dah, umrah ni. Hmm tu. Umrah ni naya tu apa panggil rukung umrahnya, rukung dia. Ha nak royak saja ni dia gede nak kena aja royak semula. Ha muka kita kecek dah ni kita royaklah. Ha rukung umrah tu satunya niat ihram umrah. Niat ihram umrah. Mana kita giduk di tempat mikot dia. Mikot ni panggil gapo eh? Tempat hok kena niat. Hmm, tepat kena niat. Niat lain tak ada kena main niat sini. Ha tu panggil mikot. Ha tepat untuk sedia nak niat buat umrah tu. Ataupun haji supalah. Haji umrah supa je. Ha tu panggil niat apa panggil niat ihram umrah. Ha kita ajar dia ni pula deh. Saja aku menunai ataupun saja aku mengerjakan umrah dan aku ihram dengan dia kerana Allah Taala. Ha, ingat di hati lagu tu. Biar kita nak niat di mikot tu. Ataupun tak kapal terubah. Ternyata niat lagu tu. Saja aku mengerjakan umrah dan aku ihram dengan dia. Ha, nawaitul umrata wa ahramtu biha. Ha, lillahi ta'ala kerana Allah. Sudah. Pakalah. Ataupun kita pakai siap-siap pun niat dah. Ha, apa tak saling kapal itu ni dah. Ha, kalau kapal terubah biasa gitu ni, dia royak. Ada dalam sejel lebih lagi tu, dia tahu, ah, beringat orang lagi umrah, boleh dah. Masuklah jamai pun, cap, pakar siap dah waktu baik. Ha, sebab tu kain umrah ni kena duduk luar. Ha, kain umrah tu kena duduk luar belakang orang jatuh. Eh? Jangan boleh baik tu duduk luar, watak tu. Ha, watak kapal. Kena ingat, ha, tu kain umrah. Kena? Ha, beli sini lagi. Beli naga dia di je. Di je tu. Kedai jubah je tu. Ha, itu saya haji juga yang ada jual kedai dia. Ataupun jala pun ada. Jala. Ha, dua lah dah. Secuk dua lah. Ha, tu. Dalam 4,500 ke 400 itulah. InsyaAllah dah. Ha, tu. 500. Ha, 500 rumah. Ha, tu. Ha, tu niat tu niat mula-mula. Yang kedua, tawah. Ha, ni rukung umrah. Mana orang ni buat umrah tak tawah, tak pakar. Ha, kerana rukung je kena tawah. Ha, tu orang-orang tu tawah tu. Ha, tu tawah tu. Deh, tawah ni dia mula di bucu. Apa panggil bucu Hajaratul Aswad. Ha, dalam ni dia royak situ. Deh, nu Hajaratul Aswad, kita duduk bucu ni. Ya ada lah, tak ada wasil dah. Ya ada api hijau. Bu 40 tu api hijau. Ya tak tepi masjid, dah hijau tu. Hasil tu pak mula tu. Kita mari kata kita duduk bucu ni pun, kita nak mula tawah. Kita kena jalan-jalan ke tepi tu, sapa situ. Baru kita mula, rem. Ah tu. Kita mula tawah. Ah tu. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Ah saja aku tawah. Ah umrah kerana Allah Ta'ala. Tak tu ada buat jalan lah. Deru, bakat teruk, puan nak serati tu. Keren. Pas celah-celah tu duk baca doa tu, orang nak bagi doa setelah lagi ni. Tawah pertama baca hening, tawah yang kedua baca hening, tawah yang ketiga baca hening. Haa,
tawah tu ada doa tu. Pada kata lah, apa kita tak erti apa. Ha, ya ada juga. Ha, ya bukan erti lah ke dah. Ha, turut babo. Turut babo. Ha, tu pakat turut dia. Turut belakang lah, buat kita turut belakang. Ha, tu kita kena pakat kawal buat kita. Ha, jangan duduk ralik, kita tawah, tawah, tawah. Ha, baca tu, babo baca derah ke dia, mau turut, turut. Kadang dia, dia mau derah lagi. Rau, rau, selek kita. Kita jadi lekat, gagak lekat. Ha, ada juga lagu tu. Nah, ha, tu tawah. Tu rukun yang kedua tawah. Rukun yang ketiganya se'e. Sudah tawah tujuh siap dah. Hundu, gidu, tepat, kosong sikit, semaya sunat. Ha, sunat tawah, semaya sunat tawah. Ha, dua rekat Allah. Hak boleknya duduk nung-nung. Di belakang Hijir Ismail tu. Tapi orang ramai payah. Dua jijok, dua agak payah. Usmaya sudah. Ah, tu nak ayak tu. Deh. Ah, tu. Lepas tu nak, nak kucuk saja tu lah suat tak suat tu. Tengoklah. Kata si mati, jangan. No, nak ayak demo. Tapi tak ada peluang lah. Ah, tu nak ayak tu. Dia sunat yo. Gitok muka di batu. Di batu putih, di sinar. Apa deh. Dia sunat yo. Tapi kalau nak boleh situ, lebih perat, lebih ada perat plastik lagi. Orang duduk gini. Duduk gini. Api ada orang boleh. Tuhan nak buka, ya Tuhan belakang. Orang tak boleh juga pergi siapa kerak. Dekat. Tu, perak. Tepuh demo. Oh, baharak besar-besar. Turki besar-besar. India buat tu. Tak nak rakyat lah, tersah lah. Ambo sekak sekak gi haji ko umur tak ada sekali hebuk lagi. Ambo tengok lemah dah. Oh, padahlah kudak dah. Baik ku ngatiklah. Nah, gitu dak. Ha, kalau boleh nak ayat tak boleh kira deh. Ada peluang gak lo ha. Sanin askar duk sekak orang dah. Ho, oh, aku bos nak masuk. Halah lah tu kat. Kada luang. Ha, japloi ukat. Neh. Ha, tu. Ha tu yang ketiga, se'e. Se'e ni lepas tawah sudah mai sunat pun. Eh, hey, mari. Sedara. Ha. Tak apalah. Pergi yak deju, gi bucun sikit. Naik tas sejik ni, gi bucun ada bukit sofa, bukit maruah. Dolah sejik tu juga. Tak ada kena panah dapat tak? Gi di bukit sofa. Gi di bukit sofa paling ke Baitillah. Bismillah, Allahu Akbar. Ha, saja aku se'i umrah kerana Allah Taala. Paling dekat nyok deru. Ya jadi ia di lorong gitu. Tengah ni orang dia se'i tolak kereta. Orang makan upah tolak kereta syuk hingga syuk orang uzu. Ah kita ni jalan kaki. Dalam lorong tu. Ah jalan ikutlah nak hingga apa tak apa orang cakap lah maraton. Tapi tu jalan kokolah. Ah tu dalam hadu se'i tu pun kita doa juga. Bila-bila jalan tu baca doa bila-bila. Mintalah minta apa pun. Ha, tu minta gapo bebas bagi kita. Ha doa kita, ha doa kita bagi tu untuk doa tu dah. Tapi jangan mado dengan hak tu sajalah doa. Doa luar tu banyak. Kan hak sana kita nak gagal baru. Rabbana. Tu ada jalan, jadi tak masuklah hati kita. Kalau kita doa hak pasal nayu, ya Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku, ya Allah. Hati kita sepotong sapa dengan Tuhan. Khusyuk gitu. Ha, hak tu molek sekali. Doa lagu tu molek tu. Kita mulut kita kata, telinga kita dengar. Oh ya Allah Tuhanku, aku nak lelik nak jual pula ya Allah. Bila aku lah kedai aku ya Allah. Baru ni hilang dah koli ya Allah. Ah kalau nak jual, ikutlah gapo apa. Orang doa suku, kita nak khusus panggil. Ha tu nak oyak bela-bela ni dah. Lama dah harap ke doa ni so. Ha, hak ni ambo buat ni nak wika kurang boleh doa belaka. Tapi hak sebenarnya kok doa bahasa kita. Baru sedar kita lila, kita peliau kuan tak apa. Hak arak tak leh, salah baris siap ya, dah tahu lain. Minta kereta Toyota nya boleh kereta sodok. Nah, dia dak. Ha, so arak ya pilihan apa? Ha, pilihan kuamai panggil. Bila tak kena baris tu, apalagi tak kena huruf.
Ah, pasal naya sedih. Ya Allah Tuhan ku, bagilah kat aku ya Allah. Rezeki banyak ya Allah. Aku nak mari pula ya Allah. Jangan sekadar ni ya Allah. Aku nak mari berkali-kali ya Allah. Membagilah ya Allah. Rezeki dekmu belakang ya Allah. Jadilah keluarga aku molek ya Allah. Jadilah anak-anakku anak yang soleh ya Allah. Jadilah atuk laki ku ni ya Allah. Ah, minta kata laki tak rezeki eh. Ah, deh. Ah, deh. Ikutlah bagi minta kesihatan kau anak kita kau kerja buat kita kau. Kita minta, kita minta. Ha tu nak ya. Kita minta lah kebaikan sat ning tu. Ha tu. Deh. Ha tu tengah-tengah dak sei. Ya dua tu ya doa ni. Tengah dak tawaf ngada sei. Ya dua tu ya. Umrah dua ni ya. Tek sei ni mula di Bukit Sofa. Hanya kita paling hadap ke Baitillah dulu mula-mula kita nak mula. Setiap kali kita sapa pup, kita paling ke Baitillah. Ha sengok kita kita tangis. Bismillah Allahu Akbar. Jalan. Padahal tak ada gapo pakai rom tak ada apa dah. Hmm, seih matulah. Ya gi straight 700 baik. Klik 700. 2. Gi pula 3. 4. 5. Ni 7 sudah denu. Mula sining sudah denu. Mula di Bukit Sofa sudah di Marwah. Yang 7 di Marwah. Situlah kerak rambut sikit sore. Nah, jangan kita kerak diri. Jangan kita kerak diri, we orang lain kerak. Ha, kan sama kita pun tak apa. Guting dah guting, guting. Ha, kita guting waktu baik. Fortino dah, dia boleh dakwah. Hala sikit. Kan? Ha, sikit je. Tahu situ lah. Ha, rambut itu sudah dah. Panggil tahallul. Cukup habis. Ramak habis dah. Habis dah. Cukup lew. Satu umrah. Okey, jatuh pergi. Dia mahu ada apa? Ha, tu. Kalau tak ada, ya siap lah. Pergi hala kok orang tu. Tolong-tolong sikit. Ha, orang ada kerak rambut banyak. Tapi aku dia mau minta duit. Ada orang juga. Duit. Ha, ya, cari duit pula situ. Ha, deh. Tapi nak gini jangan bawa guting deh. Jangan bawa guting besar. Bawa guting halu. Ha, guting halu ya. Lepas tu, baru-baru molek buh dalam beg tu. Pakai ye tu. Teluk bawah kapal. Kalau bawa ini siap. Ubat gigi tak boleh banyak orang tahu di apa panggil di testing kapal terubai banyak. Oh, ada nak guting. Dia tu buat guting kain. Tolong. Bisa tengok ah. Ha? Ada ubat gigi, ada campu, ada kering tu tanya. Nah, tu. Kita boleh bawa. Pak ya duk terlalu dia scan dah. Scan barang tak boleh ah, lekat dia tu. Nah, kena go tu kita kena baru-baru buh dalam kain baju kita tu. Ah, tu. Deh. Ha, boleh kain baju kita. Tak ada gapo tak kena gaduh dalam benda tu. Oh, denung melana. Oh, pun sabung. Deh, sabung. Tapi sabung tak ada gapo. Tak boleh. Dalam itu pun tak ada gapo. Dia kering. Benda air-air tak boleh. Air sejuk tak boleh. Air tu bawa tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Masuk dalam tak boleh. Tak boleh nak tak kapal. Nah, air tak boleh masuk dulu lagi dah. Benda cair-cair tak boleh. Haa, tu nak ayak tu. Deh, takut kita bawa kena tahu denung lah. Hmm, saya. Kau ubat gigi besar kata dia. Dia mau cedek. Tak boleh masuk. Ya ada juga halus kecil. Ya ada berapa miligram tak tahulah. Haa, tu nak ayak tu dia. Dia apa panggil, dia benar. Hmm, dia nung belana tak ada kuasa. Sabu-sabu toko belana-belana. Hmm. Haa tu, apa panggil, yang kepaknya apa nama? Yang kepaknya, rukung umrah. Bercukur atau berguting. Tahallul. Haa tu. Apa panggil, tahallul. Pak tu ya. Pak tu ya. Ha, satunya kita niat. Niat ihram, pakai ihram tu niat. Pakai dulu lepas tu niat. Ha tu. Lepas tu tawaf, lepas tu sa'i, lepas tu cukup tahallul. Sudah, cukup. Sudah. Yang kelimanya tertik. Yani wibrah tu molek lama ke sa'i dulu kaya. Jangan tawaf lagi dak ke? Pada aku sa'i dulu. Ha kena, aku masa mudah ke sa'i. Ah tak leh aku tu. Ha, biar lagi. Ah, wi tertik tidak. Ah, tu, tu. Ha tu rukung dia. Teh rukung dia. Ha tu. Wajib umrah pula. Benda apa wajib umrah. Deh. Ha wajib kan ini. Gapo nama? Niat ihram di Miqat. Ha tu wajib tu. Lagi pula rukung tadi. Yang masuk kedua dah. Ha tu. Ha ni nak niat di Miqat wajib. Ha nu niat ihram. Ha rukung dengan wajib. Ha ya tadi. Yang ketiga, yang keduanya meninggalkan perkara-perkara larengi-larengi semata mengerjakan umrah.
Jangan dia buat benda hak Tuhan larang, hak Nabi larang, tekah tekah dia buat umrah. Ha, gapo adik? Banyaklah. Nah, tekah kita pakai ihram ni, sampai ihram baik kita umrah tak leh. Nah, tu deh. Kita katok katok nyamuk, katok lipah tak leh. Ha, lepas tu dia buat benda pasak-pasak duk duk kecek hak orang. Ha, tu tak jomel belakolah. Duk kecek hak orang. Kita gede numpang tengok. Aduh, gemuknya dia tu. Ha, ya temung belakolah. Tu tengok mana-mana tu. Tu. Deh. Pak Biku tu. Ah, jangan duk kecek hak, jangan. Temu orang gemuk, kau orang hujur, kau orang gapo jangan. Tengok pak, alhamdulillah, alhamdulillah, kita alhamdulillah. Tengok gapo alhamdulillah kita. Syukur dengan Tuhan. Jangan duk terajuk orang. Okay? Ha, tak kikulah. You arak macam-macam. Aduh. Kalau hak jatuh lah. Beruk duk berluar. You tak pandai pakai ireh. Pusak-pusak duk luar. Orang arak la ilaha illallah. Kadang-kadang pakai ireh tu. Kadang-kadang duk selera. Nampak buti tu. You tak reti pakai kain. Ha tu nak royak tu. Lama duk halik suka tu. Keli-keli. Ha, tak boleh aku tu. Ha, ni nak royak mula-mula dah ni. Ha, tapi yang meroyak mula-mula ni, ia akan jumpa benda ni. Ha, pesan dulu. Tu. Yang ketiganya, tawah wadak. Tawah wadak. Kita panggil, hak wajib dalam umrah ni, bila kita nak klik tawah wadak. Apa panggil tawah amlah. Ha, hak ni wajib deh, wajib. Tapi kena-kena kena tawah. Ha, dia tak tawah, mana tak sepenuh umrah kita. Ha, tak sepenuh umrah kita. Kita buat umrah dah. Tapi bila nak klik, tak ada tawah. Tak pakai klik dengan kita. Mebek berat klik naik bah. Ha, dia tawah wadak apa panggil. Ha, tawah, tawah amlah. Hak sini samkan ni. Samkan ini ada. Kita tawah siap. Belakang dah beri punggok kita. Ha, ambo baca doa. Ha, dia mau nanti amin lah. Ha, meroyak, minta doa. Bahasa Arab, lepas tu bahasa Melayu pula minta tu. Eh. Ha, we boleh mari pula. Ya Allah. Janganlah jadi kami kali terakhir ni. Ya Allah. Jadilah kami ni kali yang pertama, ya Allah. Kali yang kedua, yang ketiga, sampai yang ke-10, yang ke-10, yang ke-20. Ikutlah. Minta. Dia mahu amin, amin tu. Ada setengah kita minta doa biasa. Ya. Abang klik, ada boleh. Dia dah Mekah. Oh, tak ada minta. Eh. Jangan beri Tuhan tu buat kali terakhir kita ni. Ah, tu. Nak muljuk? Ah, tu dah boleh pergi seumur tu. Dia kata lah, Datuk tu. Eh. Gih pulak dah. Baru ni pergi dah lah. Haa. Azam Zai tak habis pergi muhyo. Pergi pula. Tu hewi pun pergi pula. Ha ni nak jatuh. Ke Mekah. Dia tak payah kali. Sampai dah kita pergi pak kerang red. Dah kita kena doa molek dah. Kerang tisong, tisam. Allah mudah-mudah. Dapat 60 ribu. Oh. 5 ribu sebulan yo. 5 ribu sebulan, 5 ribu sebulan, 5 ribu sebulan. Hak kita nak hijau tu eh. Tapi kereta boleh bayar 20. 15, 12. Ha, kerana ada tarang. Kau ni 5,000 ya. Bawa 10 bulan tak 50 dah. Ha. Bawa 2 bulan pula tak 10. Tak 60 dah. Ha, apa tak anyuk dah lah. Kalau minta ke anak pun, nak buat beli teh ke tepung jalan dah lah. Tu nak ayat tu sikit sangat ya. Tapi kita tak buat jadi tarang we molek. Yang supaya nak cari 60 tu kok. Tagi umrah ke makcik. Jelek atas lah. Tak jalan boy. Kita cari mana. Ha, padahal kita duduk belanja lebih ada tu lagi. Kita tak perhati noyak tu. Nah tu. Ha tu panggil. Itu. Tawah wadak. Tak ada tu. Ha tu. Benda ni kita nak pergi buat belakang. Baca we dengar yo. Ha baca we dengar yo. Lepas tu nak soal lagi noyak ni. Perkara-perkara yang haram di dalam ihram. Bila kita pakai cuk ihram dah, niat dah. Hati dalam ihram tu. Maksudnya kita niat dah. Kita tinau tak ada pilihan ke apa. Hanya pilihannya wagon ni. Jangan pakai mes. Terus pakai. Kau jatuh pun tak pakai mes. Ah tu. Dah. Kau tinau pun kau pakai nikok. Kau pakai nikok tu, buat lah. Kau nampak muka lagu ni. Ah, apa hal lain tak ada gapo lah. Ah tu. Gapo tu dah bila kita niat siap dalam ihram dah. Jatuh ke tinau, ada 10 karo. Ada 10 karo. Yang pertama, memakai kain bersarung pada laki-laki. Tak boleh pakai sarung dah lah. Ha, nak pakai jubah gini pun tak boleh dah lah.
kani pakai hot tak alif sarung dah. Pakai ihram. Sebar, sebar panggil sebar. Pakai selah, sebar tah belakang selah. Ha tu. Yang kedua memakai haram juga memakai bau-bau pada laki-laki dan perempuan. Tak boleh pakai minyak bahu ataupun kering-kering yang menjadi bahu. Tak boleh. Ha tu bahu eh, bahu eh gak. Ah lama pakai bahu-bahu eh nama tu tak boleh pakai bahu eh. Ha minyak-minyak. Ha minyak atas tu air bahu tu panggil air bahu, minyak bahu, minyak wangi. Tak boleh jatuh tina supaya. Kalau kita nak pakai boleh juga. Kita pergi di mikak nak-nak. Nak-nak apa? Ya sunatnya kita mandi dulu. Ha, tapi kita kalau tak dah pergi kak niat-niat kak. Mak ya sunat kak. Klik dah kita. Ha, tapi kalau kita pergi tak hari dah. Kita pergi masuk tempat mandi pun kita mandi siap lah kak dah. Pakai ihre siap lah kak dah. Mari siap mandi pun siap. Ha, tu baik pergi. Ambil air semayah. Masuk pergi. Ha, kita niat siap. Kita semayah pak dua rekaat. Nah. Ha, mari sunat umrah. Dua ka'at, lepas tu niat. Saja aku mengerjakan umrah dan aku ihram dengan dia, terpakai siap dah, ihram dah. Ha, kerana Allah Ta'ala, sudah. Ha, ataupun kita niat dulu atau semayah. Semayah sunat umrah luar ka'at. Tu baik, lalu dah. Kalau kita nak pakai air bahu, belum kita niat lagi. Belum kita niat. Kita ambil semayah, siap belakang dah. Dah, ambil air bahu, tek, siap ke lah. Nah, lepas tu, barulah kita pergi masuk dalam sejik, kita niat. Nah, niat. Saja aku mengerjakan umrah dan aku ihram dengan dia kerana Allah Ta'ala. Maya sunat dua rakaat, tu baik. Tak ada apa. Dia minta, ah, sudah. Air bahu cakap apa ni? Tak apa, kita pakai dulu. Belum pada niat. Tak apa. Jangan niat, pak, dalam air, tak boleh pakai air bahu. Haa, tu ingat malik dah. Tu cara dia. Haa, ada juga orang ni. Dia tak boleh apa. Dia besok pakai peracam eh. Dia tak pakai, dia tak mancai naik tuaing. Kena, dia tak, aku bimel lah. Pilih sehingga orang jatuh aku bawa pok aku. Haa, dia pakai semua. Pakai belum dah niat. Jatuh pun suka. Tak jatuh, nak pakai air bahu. Boleh? Haa, tu. Yang ketiga, memakai minyak pada laki-laki. Yang keempatnya, kerak kuku pada laki-laki dan perempuan. Kerak kuku tak boleh. Dari tak kacau air, tak boleh kerak kuku dah. Tu nak ayat tu. Dah. Kuku, rambut, lebih kurang lah. Ni rambut kita tak boleh dah. Haa, lama duduk lah akhirat. Nyakit bahu dia, kerup. Dia kata, ya bulu tiap mu. Haa, jangan. Kalau mandi pun, nak beringat-beringat ni. Dia lurus kat dia, tak apa. Dia kata, Allah, kita ni kau. Haa. Gena. Allah, ni rambut lurus kita kak. Ada tu sikit, tak apa, dia lurus tu, tak apa. Jangan sengaja kita, wiluruh. Cabuk kau, tonyuh kau. Haa, tak boleh, tak boleh. Haa, nak wiluruh, tak boleh. Nak bayar dah, sekor, sorak sekor kambing. Haa, kena bulu tiap so, siap tunggu. Nak kena, 40 urak. 40 ke habis, teguk. Haa, tu nak ajak. Haa, ingat molek dah. Haa, yang kelimanya menutup suatu di atas kepala pada laki-laki. Haa, tu. Dan tudung muka pada perempuan. Ah, orang tina tak boleh tudung muka. Ah, orang jatuh tak boleh tutup tak kepala. Dan nak pakai kepiah tak boleh. Lepas kepala gitulah. Pakai cuik herat tak boleh tak. Ah, tak boleh nama ambil kain herat selimut tak tu. Eh, itu weh. Panah gini weh. Ambil herat ni. Kita dah ada herat. Pecah orang pakai ni tak tak penunggu. Buat kelubung. Ah, tak boleh. Ah, tak boleh. Nak buat piah pun tak boleh. Nak buat stopi pun tak boleh. Nak kelubung pun tak boleh. Jangan tutup kepala. Maksud tak ihram. Nah, tok tino tak apa. Lama tu tak leh tu tino awal dawah dah tu kaya tu. Dia tak leh tutup muka je. Ha, muka kena buai. Yang kenenyo memburu binatang. Ha, darat ataupun laut. Ha, hendak nak kecek dah, bu cari ikan. Ha, cari usah, cari apa tak leh lah. Kan orang dulu masa Nabi itu ya ada buru kepada pasir tu. Duduk di akhirat tak boleh duduk buru. Haa, tak boleh duduk buru, arnak kau, kijai kau, tak boleh. Lepas kita tak nak kena kira ni. Deh. Yang ketujuhnya, cabut anak-anak kayu yang hidup. Upih pun kayu kau, cabut rupuk kau, cabut pun kayu kau, tak boleh. Haa, kerak kau tak boleh. Nak bayar kambing lah kau tu. Kalau buat benda ni, nak bayar kambing. Yang kelapanya, akak nikah dalam akhirat. Tak boleh juga, akak nikah.
akad nikah. Nak nikah tak boleh, kau dulu ihram, tak boleh. Ha, tengok molek neh. Ha, tak boleh. Yang kesembilannya jima di dalam ihram. Masuk ihram tak boleh tidur dengan bini. Ha, tu. Yang kesepuluhnya muqaddimah jima. Muqaddimah jima. Apa panggil peluk arum. Tak boleh juga. Tak ada jima ahli. Ha, tapi dia peluk-peluk, dia berkucuk sama dia. Ha, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Jangan, jangan, jangan. Jangan, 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 jangan. Nanti klik jauhi dulu. Ah, tidak. Ah, tu deh. Seperti kucuk pada isteri dengan syahwah, tak leh. Tak leh, tak leh. Ha, tu habislah. Tu apa penting-penting, tak ada gabo lah. Tu. Neh. Ah, tu. Ah, tu. Apa panggil hak penting-penting, tak ada dah. Kamu dia kita nak tawah ni nak ayat sekarang. Ah, nak tawah ni. Satunya tawah ni bila kita nak tawah. Dah. Nak tawah tu. Nah, tu. Biar kita nak tawah ni. Dah, syarat-syarat tawah ada 9 perkara. Ha, syarat tawah ada 9 perkara. Dah kita nak tawah ni ada 9 perkara, nak ingat molek. Cuci daripada hadas kecil hadas besar. Maksudnya kita kena ada ismayah. Nak tawah dari ismayah. Kita tawah dah tiga keliling. Allah berona perut weh, pengak berak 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 per pep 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 per. Kata dah lah aku siaplah. Baru boleh tiga keliling baru. Ha, ingat kita boleh apa dah? Kata boleh tiga atau dua atau lima atau tujuh. Neh, tujuh tak habis lagi. Kau yang tujuh ketuk. Atau tepuh dengan retina. Retina kita tepuh dengan jatah. Ha, buat kena tubik gimik ismayah. Petu mari hubung. Mari hubung. Nah, mari hubung. Buat apa dah weh? Eh, kita yang ketujuh dah tapi tak ada habis. Mula yang ketujuh mula. Ha, rob sikit. Mari duk pak pelita tu, mula di pelita hijau tu, bucu tu, situ lalu mula jaka. Ha, aku sambung tawahku kerana mu ya Allah. Lillah taala. Jalan. Bawa capat cukup, habis cukup dah yang tujuh. Mari sambung, to hubung. Haa, tu nak ayat tu. Mari sambung, tak ada apa. Haa, tu ingat molek dah. Tapi learning, banyak orang bawa got spray. Dia mau beli. Tapi kalau boleh beli, alhamdulillah. We are the source orang. Haa, bapak budak lain tu, budak lain, hok bu celipa gitu tu. Gibuh, dalam ni gibuh azam-zam, perut. Demo dah, niat. Niat ni. Cer, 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 cer. Niat ambil semayah. Saya juga agak dah kecil kering. Gak teruk, cer, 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 cer. Tak basah lah. Hari ni pun cer, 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 cer. Kosong. Cer, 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 cer. Air ngalir titik. Tak, tak, tak. Tak ada apa. Learning. Haa, mihak wajib-wajib je lah. Lepas tegak cer, cer. Tapuh kepala. Lepas tegak kaki. Duk nyatak tegak cer, cer. Kosong. Lepas cerau, cerau, cerau. Spray. Dia buat air kat macam becik cerong, cerong, cerong. Jangan besar sangat. Boleh besar-besar ni pada dah. Buat habis buat air zam-zam pula. Air zam-zam dia letak dah. Becik cerong itu ya. Boleh, boleh kita-kita. Haa, tu mulai nak berak darah. Haa, tu kena tubik lah. Tak jamin dah tu. Dia tak ada jamin dia ni. Dalam sejik tak ada, dia luar. Jamin banyak. Hak tina dia buat gambar retina. Haa, tu jamin tina tu masuk lagi. Beratuh-atuh. Dari, nak mandi, ha pecah. Mandi dah, buka buah dia. Ha, sudah ambil semayah siap ke. Pakai cucu, tu baik dah sudah. Dah jamai dia, ikut nak tu lah. Ha, banyak-banyak. Jamai dia beratus-ratus. Buah buka setepak, banyak tepak. Nah, tu. Orang-orang kita tak nak kecek dah. Dari kita nak pergi tu, kita nak ambil semayah dah lah. Kita orang-orang ni. Ha, tu. Panggil tawah. Dah. Tu, tengok. Yang berikutnya, iaitu suci daripada najis pada tubuh badan, pada tubuh dan pakaian dan tepak. Apa panggil tak ada najis. Kain ihram kita tak ada najis dok. Kalau kena aliu basi ke apa kena basuh dulu. Nah, tu masuk dia tawah tu, tak leh lah. Nah, tak leh. Ataupun ada kena cemar, kena najis di tangan kita, tak leh. Kena pergi basuh-basuh dulu. Nah, tu kita nak tawah nak ya, kena cuci. Ha, suci daripada najis. Tubuh kita ke, pakaian kita ke, tepat ke. Ha, tak boleh.
Neh. Ha tu nak ayat tu. Ha tu. Tiganya menutup aurat seperti semayah. Tutup aurat seperti semayah tu dah. Ha seperti semayah tu dah. Orang tino pun seperti itulah. Orang jantan seperti itulah tutup aurat. Tu. Yang keempatnya mengiringkan Kaabah daripada bahunya. Ha ni ingat molek. Hak ni mengiring Kaabah. Yang ni wui Kaabah dek piyah kita. Ngerti tak? Kita buka dia ni. Sibadaya siap. Hak ni kata. Siap kata. Kak. Dah. Lek ni dek buka dia ni. Hak lek ni hak dek betul baitillah ni. Kena wui jadi piyah semua. Miyah. Kita tawah kena miyah. Pada kita kena miyah tu. Jangan dek tawah wui jadi belakang. Kita dah tawah macam tu ni baitillah dah. Kita dah jalan kena wi piyah semua. Baitillah dah lindung semua. Jangan kata ha hey ah motih tu mano hey. Ha tu ada jalan leh. Ah wi belakang tak leh. Tak leh aku tu. Atabu dok tu. Hey itu eh besing ah sialah. Dok ke mana? Dok jalan leh-leh. Tapi dadah dak guni tak leh. Dia kena wi piyah semua. Ha baik kita kena ingat molek ni. Ni hok dok kelipat ni. Orang tak tahu ya, ya ikut ke. Ya jalan, tahu jalan kadang-kadang ada kotu. Tengok orang, pergi ni, tengok orang. Tu ada jalan, bukan? Kena wi mengiringi kau ni. Bahu kena duduk lep, baitillah. Bahu ni, bahu kiri. Bahu kiri ni kena buka. Lepas tu, kena wi duduk di baitillah semua. Ada pun duduk belaga orang sikit banyak, apa? Kita duduk jalan, belaga. Dan bertepuk, kep, kep, jadi itu. Ha, klik tu pula. Tak apa tu. Ha saja-saja kita nak tak tahu tu. Ha tu ingat molek banyak orang pelak ni. Ha sampai tak sah tak royak molek ke? Tak tahu dah. Gi buat tak tahu gabung ke mana. Ha kita takutnya umrah kita tak pakah. Ha tu cak bab tawah tu kena ingat tu. Tak ada gabung. Hosee tak harik tak eh. Nak hungga ke nak berguling ke nak mengakak lah. Nak paling belakang ke mana jalan ada jalan dak gitu. Tak apa. Ni sini tak apa belako. Tidak, ha tu nak royak tu. Ku jadi tahu. Ha ni waktu gino dia tu tak kata. Bismillahirrahmanirrahim. Ha dia waktu fuak dia tiga orang lagu tu belako. Waktu fuak dia susah dulu mah susah dah. Ha misal tak apa. Pasane itu tawa tu. Misal eh ni lah. Misal itu bahu tu dulu cuk. Bahu. Bahu kita lucu pada baitullah. Lucu sebab apa? Bukan kelucuk dengan kesucu sini. Dah tahu dah. Kelucuk apa tu? Ah, kalau belaga hok tak caping tak apa. Hok hok caping tak apa. Cuba belaga dengan orang ke deh. Bak ketak. Ha kira semula. Mana tawah ni tawah tu tak sah. Mana rob tu? Ya kena undur boleh apa-apa lagak. Tak ada kira lah kita mano tata ladi lagu tu. Kalau kita tak tahu lagu tu, ha siaplah aku ke mana ni. Ha kena rem mula, jadi so. Ha kalau kita tahu tu, ha siaplah aku paling kau tu ni. Kau undu. Tak boleh, ya orang tu begini. Pokoknya kalau kita lucu. Kita nak tahu mana kita jadi gitu. Ya, ada tiga macam tu, jadi. Tak tahu, ya kena apa lah. Kita kena apa, we jadi, we lajak sikit, undu sikit. Ha. Kalau tak ada, kita kena tahu lah awal-awal ni. Tu. Dah. Kita kena tahu benda tu. Tu, nak ayat tu. Misal tu. Tapi kalau dengan sahabat belaga tak apa. Kita kena ingat semua kau tahu lah. Ambil besar semua, boleh ada jalan. Ingat bahu tu. Kan orang kadang-kadang dia kat tengah. Ya orang ada dia ni, sudah dah. Tapi dia duduk keliling tepi baitillah. Lepas tu, ya sudah nak tubik ni. Nak tubik ni, dia sepatutnya dia kerak tengah. Tegak belagu dengan orang tu lah. Dia ni dia gatung. Dia ni kerak tengah. Allah. Kejupu. Nak royak we deh. Kenapa dia nak lakah? Kita beri sikit. Dia lakah serung kanung. Tegi. Puak kita dah. Karena puak kita pun berjujuk eh. Takut terlucu. Dah sampai 2-3 kali wak umrah. Kita reti lakah dah. Dah reti belakang. Kita pakak gini ya. Lepas tu siapa dia nak pergi tawah nak gapak. Dia buat kelung lah. Dia pun pandai dah. Tu nak ayak tak payah. Tu nak ayak tak payah kali. Tapi dah sampai 2-3 kali lah.
tahu cara tak ada bosan lah. Siapa nak klik di orang-orang kita baru tahu lah. Haa, betul ni, betul ni. Tu baik ni, baik ni. Kau tu baik siap. Siapa habis tu? Tu baik pun. Haa, ni tak ni. Kan orang suka dengan hulak. Haa, suka dengan hulak. Nak kita banyak-banyak. Nah, setara mana tak haulah ni. Tapi, tak banyak. Bulan poso baru ni 20 juta. Nak masuk talih lah masjid. 20 juta. Bulan poso kemarin. Tak besok lagi. Haji 3 juta, ya. Banyak dah 3 juta lebih tu. Ni 20 juta. Hak bulan poso kemarin. Ambil gitu. Tak tembak dah semayang 2 kilo. Ambil di kaki sejik, hak lipah. 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo. Tak boleh masuk sejik. Nak masuk boleh. Lepas subuh pukul 9, kena masuk dah. Pak kitanya nak berak. Tak nak kecing dah. Nak tubik dah. Tubik boleh masuk dah. Tak boleh masuk dah. Boleh masuk dah. Ha tu noyak tu. Ramah-ramah. Tak besok lagi. Arak ngiling pala. Tak besok lagi tu. 20 juta. Ha tu noyak dah. Ha tu insyaAllah noyak dah. Lebih kurang. Baik. Tengok seterus lagi. Tu noyak baca ni. Ha tu. Bahu saat ni ingat situ dah. Ha, yang kelimanya mulai daripada yang ni mulai tawah daripada haj, apa ni Hijratul Aswad. Ha, mula bucu tu Hijratul Aswad ada bucu ni. Ya ada bucu ni. Ha, ya ada bucu ni. Ha, sebelah tapel itulah. Ha, muka dole ning ni. Ha tu nak ya. Bucu lenung Hijratul Aswad. Pitu Kaabah, pitu Kaabah dole tu. Hijratul Aswad ada bucu ni. Ha ni mula sini. Ah, mula sini nak ya tu. Patu ya ada buh hijau duk di dinding sejik tu. Ya katung buh hijau situ. Tah sejik nusa cedek orang hok tawah. Tawah tah sejik. Ah, orang hok tawah, orang uzur ke tolak, tolak, tolak. Ya, tak ada lain tolak. Ya tolak hok orang tak agak tolak tah sejik. Tapi kat luah lah. Ah, boleh tujuh keliling ke, mucak anyel lah. Ah, tu nak ya tu. Tapi ya ada dek nubuh hijau tu. Jadi buh hijau tu abang ni tepat mula. Gi siapa pula straight? Gi pula apa duit? Dua terik. Gi pula tiga terik, empat terik. Ha mula situ. Baru sudah tu turun gi tepat si A. Si A buat atas yang kedua tu buat dak, cantik song buat dak. Ha tu, noyak tu. Pas si A ni ada belako. Ha hanya orang tolak ya tak gapo dah. Jaga orang uzur dia piaga dia tolak tu jaga bahu tu lah. Ha kita tak kita tak sibuk dia luah tahan. Tak masjid yang luah eh. Ha, hanya orang nolak. Jangan dia buat cik, peliau, peliau. Tak ada. Lama siap kau tu. Ha, jadi belakang lah. Nggak betilan. Orang di atas kereta ni. Ha, nak jaga molek. Orang nolak tu kena reti. Ha, ni benda kena reti. Kenapa tiba ni ya. Ha, tu deh. Tak ada gapo. Ha, tu. Yang kenanya keluar badan daripada Kaabah. Keluar badan. Yang ni keluar bahu ni sebelah balik Baitillah. Bila kita pakai kain ihram tadi we to bit ni. Ha gini dah ni cepat ni. Ha ni gini. Ha ni kami satu ni kain ihram ni. Kain ihram. Des sosla ni. Kain ihram. Ha gitu. Ni. Ah, tegak. Pekam. Jadi tau cal lalu. Ah, ni leading duduk luar. Kau ni katuk. Ah, deh. Apa tu deh? Tak payah. Buat leseng ketuk lagi boleh. Ah, tu deh. Ha, tu nak. Apa ni keluar badai sebelah Kaabah. Sebelah Baitillah. Ah, ha, tu nak ayat tu. Deh. Dan seterusnya kabar ni. Tawah saat itu, tawah di dalam masjid. Tawah ni dalam masjid. Mana kek tawah tu, selama mana ada dalam masjid tu ya. Nak tawah kau luar, tak boleh, Dia macam, apa dia ni tolak tempat kau luar ni? Dia gorak-gorak berjalan ni. Tawah kau eh. Tak boleh. Ha, dia boleh sejik ya. Kita tu boleh benar tu. Kita ni, tak uzur ni, dia boleh benar tu. Pak Ari Rahmah tu eh. Ah, Pak Ari Rahmah tu kan dalam benar tu kita tu. Ha, orang uzur dia tahu hatan. Dalam sejik lah, maksud dalam sejik ya. Ha, tu nak ayat tu. Deh. Tu. Yang kelapanya tawah tu tujuh keliling. Yang sembilannya jangan kosak kepada yang lain. Kalau kita ada tawah tu jangan kosak dengan lain. Kosak tawah ya. Ah, saja aku tawah umrah
kerana Allah Ta'ala. Sudah. Tawah sama tu. Bawa cukup sudah tawah tujuh keliling, pergi se'eh pula. Cukup apa ni, cukup se'eh sana tujuh terik dah. Kira-kira tujuh hatu mbik pergi. Tujuh hatu mbik lagi. Lepas tujuh kali, berapa? Berapa kilo ni? Tu. Nih. Cet-cet berapa? Cet-cet. Tujuh kali, tujuh hatu mbik. Hatu berapa kilo? Hatu se'eh saja, berapa kilo? Tu nak ayat tu. Nih. Jadi banyak kilo jugalah tapi tak rasa. Kita tak agak sini tak agak weh dekat betul weh. Ambo bodi tak agak. Beradu be cik betih lah ado. Demo dak tawah kita dicaka. Gene weh. Sagak nare. Minum azam saya. Kimi. Ha, kimi. Ya tapi tu dah cerong-cerong. Mari ha minum azam dulu. Sudah tu tahu. Straight so. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mula lening sulin. Tu nak ayat tu se'i. Sudah se'i ke? Di tahallul. Tak ada weh. Orang apa? Orang tahallul tak ada. Allah tak usah lah. Dia tu nak duit. Ya ni Allah tak ada weh. Klik di strong rank. Tahallul di strong rank. Buat apa? Hei, kawan dulu lihat hirai lagi ni weh. Jangan dia buat lah kau tu. Kau tu kena ingat dulu lihat hirai tu. Mana tu kita tak habis lagi. Kita sabar strong rank. Cuma gunting sikit demo. Gunting rambut kan sikit. Cerang. Bih, jauh. Boleh saling pakai baju lagu kuning. Lagi tak tahallul, tak boleh pakai baju lagu ni. Tak boleh pakai kain sarung. Tak boleh pakai seluar. Hei dah gitu? Oh, tak ada payahlah. Haa, tu. Banyak tu lah. Hei dah tu dah. Kita tawah ni kau ni. Kiri duduk sebelah Baitillah. Lik kiri Baitillah. Tak ada payah. Yang dia susah pada orang sudah. Tapi kena tahu itulah. Kita tawah ni ya lagu ni. Mula-mula kita tawah kita carilah hok dekat dengan Baitillah. Karena kita jalan sikit eh. Cik boleh kita nak nyelik-nyelik ni tepi Baitillah. Tu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Cukup dah. Dan kita nak cukup ni kita kau peluah apa. Gini kau peluah tu. Kita kau make tepi. Karena kita kena tubik tepi. Dah sudah nak tubik tepi. Kalau kita habis itu, paling nak tubik tu, orang tu gini. Orang tu musim gitu. Kita nak kerak tengah tubik. Allah, ubah terguling pun ada. Hak tua-tua ubah terguling pun ada. Seperti pergi kerak orang duk jalan dah. Tak pandai-pandai kita lah. Sebab tu dah kita nak habis dah. Ni yang kelima dah weh. Bawa yang kelima tu kak, pergi dekat nabi tu kau tubik. Masuk yang kena, kau tubik. Bawa yang tujuh, siau. Kau jauh. Kau jauh. Lepas tu kak, boy yang ketujuh tu kak tu baik perut pada dia dah. Tapi jaga bahu lah. Jaga bahu tu wis penuh, wis apa di bucu tu. Hak kita rem tu. Baru cup situ yang ketujuh. Baru cup yang ketujuh situ. Lepas tu kak, tak ada kok. Tosok kita paling gini. Tengok gini, tosok paling gini lah. Kita gini aku ni. Lepas-lepas gini apa yang dia tu. Meyoh ketujuh baik tu. Barulah kita tak patah dengan demo. Tak pandai-pandai kita. Ha ni nak jaga gerang ni. Tu nak ayat tu ni. Kalau kita jalan lagu tu ni. Assalamualaikum. Tiap-tiap kali tawah. Nak kali tawah. Tawah mula-mula lepas dia keluar pula. Tawah pula tu sama. Dalam tujuh tu. Tujuh tu. Ha super. Dalam tujuh tu nak jaga kita belakang. Tujuh tu. Lepas tu kita buat mula pula. Ha super tu. Tak boleh muka maksud. Tak boleh muka maksud. Tawah umrah ke, tawah apa, tawah sunat ke, ibas masa tu pesan dia. Pesan tawah, nak kalau semaya ke, nak wisah. Kalau orang ada ke, orang arak. Dia sudah semaya, dia tawah dulu nak klik maya. Karena tawah ni menepati semaya sunat dah. Bagi orang tak ada buat umrah ke apa pun. Sunat tawah, panggil tawah sunat. Okey, kita nak pergi Baitillah ni. Pergi muka Baitillah jangan dalam tawah. Pergi muka ni Baitillah. Tu kita gini. Kan buat lagu tu deh. Bila kita sudah tujuh. Sudah tujuh saat itu kita mari wisapa cak tempat kita mula tu tujuh lah deh. Kau tanya weh, sudah dah. Pak kita jalan, jalan tu orang tawah. Korkak. Gawatilah.
Tak apa dah kita. Kalau paling kat mana, tak apa kita cuk dah. Faham tak? Kita cuk dah. Oh, ni waktu, ha, dia tu gendong, tak kutu, tu nyelik kutu. Tak apa dah, kita cukup, tak ada kena jaga bahu dah dah. Kita tanya, dia tu nak pergi ke Kaabah Baitillah. Dia tak kena, tahu nak naik pun dia. Ah, nak Kaabah, jangan ke Kaabah. Nyegoda dari askar dia. Ah, faham gitu, faham. Eh, benda mudah, yo. Neh. Ah, apa cerah lagi? Ya tak cerah lagi, bos kerak baru deh. Dan kita nampak, oh, lagu ni lah. Lagu ni perih lah. Haa, dia mau sikit lagi. Habis tu, dia kita buat boleh tiga kali, dia mau boleh buat sendiri. Hanya nak pergi dia dulu, ya. Nak pergi mikok tu, kena naik bah. Kena naik kereta. Haa, ingat. Nak pergi naik kereta, nak pergi buat tu, kena tamai 100 kot sore. 10 hiyah lah. 10 hiyah pergi klik dah. 100 kot. Oh, pas habis 500, padat lah 5 kali dah umrah. Oh, tu pun dekat habis cik petih dah. Siapa dia ada ubat sakit urat kena bawa. Ubat sakit urat, sakit urat. Haa, ambo tak nak cari lagi ni. Oh, dia berjalan banyak. Haa, pas dia nak tolong jijak kita habis cik kita. Haa, tu, ubat sakit urat lah ya deh. Ubat demir tak nak cik lah, ubat demir tu. Ubat farah, ubat ke bawa. Ubat peracam kat demo misal tak ada penyakit ke bawa tu tak boleh. Nak bawa. Ha tu. Hanya nak tambah ubat sakit urat, takut sakit urat. Ha tu deh. Ha kalau kita nak pergi kali pun wa'i fuhati. Mana kita nak wa'i banyak. Ha kalau boleh kalau boleh 3, boleh 4, boleh 5, alhamdulillah. Kau banyak kau molek. Ha kau banyak kau molek. Ha tu kau banyak kau molek. Deh. Ha itulah. Di antara hak pentingnya lagu tu ya. Tu ya tak nak royak tak ada banyak tu ya. Ha nak royak banyak tu ya. Deh nak royak banyak tu ya. Ha tu hari ni deh. Tu yalah tak ada masa pelak gapo. Ha sikit lagi kita nak wak Kaabah, nak wak Baitillah lah halo. Ha nak tak tengah tu kita wak tawah eh. No benda tak ada lah mano tawah cie ke hamba pun tak bedah. Oh deh napa dah eh. Nah, tak ada bahasa-bahasa itu ke. Ha, siapa dia nak tanya apa? Ha, tanya. Yo. Yo. Ah, boleh? Ah, tak apa. Ha? Supaya kita pergi tengok, kita klik tak ada. Demo tu lu tahlu kita tak apa. Tak apa. Gile lah. Ha ha ha, gile. Tosinya kita kerak kita sendiri. Ah, we orang lain kerak kita. Dia orang lain kerak. Ah, gitu ya. Kau dah no eh? Oh, tak eh. Eh, tak leh jekah ni apa hok dia mau bawa tu. Hai dah dah. Ah tu malah. Askar kata gabuk air pun nak selatan. Dia sekak pak selipar lagi. Ah tak boleh. Halo yang sanning dia mau bawa tu. Buah habis kita buah air zamzal itu pula. Tak ada bosan. Tidak. Eh? Mana? Ha tahu ah. Ah dengar eh dengar. Dalam kita nak tawaf tu kena ada air semayang. Kena ada air semayang. Mana dalam tawaf kita tujuh keliling tu nak jagalah daripada bata air semayang. Bata habis ketuk. Bata habis tepuk. Hot tu sangat ah. Hot tepuk. Retino hingga dia pakai stuking. Retino sudah ada stuking. Yo kaki sangat. Hot ni hingga lagi. Yo kaki ni kok. Lep belakang tu tengok ah tino. Lepas tu kita kena ayat orang jatuh ni, kena ada. Kita nak ikut. Apa lagi? Satu kaum daripada mazhab Syafi'i. Satu kaum daripada mazhab Syafi'i. Kata tak apa, tepuk, tina jatuh. Kalau kita tak pergi cari demo. Jangan kita pergi sengaja keleng pergi tepuk demo, tak boleh. Patut. Kalau kita duk beringat demo orang tepuk kita, tak apa. Kena jaga tu. Habis biar tawah tu, kita nak beringat molek. Jangan kita cari orang. Dia mau kita tepuk tak apa. Ha tu ada. Tak apa kita keroyaklah tu deh. Ha tu nak ayat tu dalam tawah nak we ada ais maye.
Kata lagu tu tak ada, tak ada dua keliling. Tak ada dua keliling, pakai bau dah. Ha, apa? Kalau kita pergi asmaya, ketuk. Lepas tu, tu baik. Ah, tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tu baik. Ha, kita duduk tu mana? Kalau ingat tempat kita ketuk tu, kita orang hubung situ. Ah, kalau kita ingat tempat kita ketuk. Aku ketuk bucu ni, tempat aku dulu. Buat pergi mek semaya, mari duduk sini pula. Ah, niat aku sambung tawahku. Umrahku ni. Kerana Allah Ta'ala. Tawah. Kerana malek kak, dah lah. Hak keliling tu, hak sutai tu. Dah, hak tu tu kita buat semula. Jadi suku. Kalau buat sutai tu, tak payah dah. Ha, tak, tak sah. Hak tu panggil umrah tak cukup syarat dukung tu. Haa, gitu tak? Haa, tak cukup. Jadi kita tawah ni je lah. Kayak hari, kita niat terpakar dah. Mana kau mandi pun kita pecah, kita pakai niat pun dah. Ada dah. Tak ada main niat-niat tak boleh. Itu niat ni mikot pun sudah. Kita klik mari, oh panah weh, tak ada pergi buat ni. Tak ada pergi piano ni. Eh, kaya-kaya sikit lepas asar pasal nak kita wah ni. Oh, ni panah ni pasal nak rehat star. Haa, ada. Boleh. Kita naik roda kita mandi eh, ada apa. Tapi beringat rambut-rambut tu lah. Haa, buh cempu, buh apa, ingat beringat molek. Takut luruh rambut. Tak apa. Jangan kita buat jadi luruh. Jangan sengaja lah maksudnya. Tu nak ayat tu. Jadi masa tu kena jaga. Lepas tu kan lepas dah tu lah lah. Nak buat nyanggu, buat apa, nak sisi, nak apa. Dah. Haa, tu cekot tu, tu. Si'i tak apa. Si'i tak ada ismaya pun tak apa. Oh, si'i belah-belah, ketuk belah-belah, berak-berak, berak-berak, berak, tak apa. Eh? Tak apa? Nah, tapi nak maya tak leh lah. Bukan air semaya tak ada. Tapi tak apa. Tok sikit tak apa. Tak ada air semaya pun. Apa ya? Tanpa niat sekali lagi. Hak nak pakai air leh. Hak nak tawah. Nak sikit. Niat eh. Niat hak nung. Sebesar kalinya nung. Hak umrah mula-mula nung. Pakai air leh nung. Saja aku mengerija umrah. Ni saja aku buat umrah. Kata bahasa surat lah gitulah. Ah, nawaitul umrata eh. Kau nak pakai ihram mula-mula. Ngau pakai dulu. Pakai ihram siap dah baru niat. Lama tengah duk saling duk niat dah ke mana gini. Dia tak boleh pakai benda jahit lagi eh. Eh? Ha royak, royak. Jangan dia bimeh lah dia kenalin. Babo ni royak beg mudah-mudah. Tidak tahu sidai muduk kenalin duk gapo tu sebesar lah. Ah, dan ajar. Okey baru di lagu tu. Pakak dubi mail lah. Babo siap lagi tak ngaji ni, babo tak cerita hobau ni. Oh, dia sana royak lagi. Gua kita duduk sekali belako. Terus sekali belako, rungres sekali belako. Lepas tu kita nak ngajar pula. Kita royaklah piye-piye mana kita tengoklah. Ah, masa mana kita nak ngajar? Ah, piye mana kita nak ngajar? Kena adalah. Setengah je kau 40 minit kau seje kau ikut kada eh. Ha nak ngajar patu demo pun boleh tanya lagu mana we lagu ni hok mana sungsai mana. Bukan tak giduk kau mengaku babo dok mana we. Tahu kau. Bukan gitu dak. Ha Fadri. Ha tu. Ha tanya kau apa lagi? Siapa di hajai pukul berapa? Ah siapa hajai we pukul ni duduk di belako. Pukul ni ngorik. Pak Ne belah tu. Kerana ia dua Teobin. Satu pukul 8 straight. Pukul 9 straight. Ia kapal lain-lain. Pasti tengok dah itulah. Ambil kira royak dia dulu lah. Pia katik, pia katik, pia katik. Apa orang, apa orang. Haning. Haning Teobin hok-hok pukul 9. Haning pukul 8. Tu. Pak ia ada dua. Hok turun di Domerang Sekelung. Dari dua tu. Turun suan apung selalu dah. Tapi tak ada gapo lah orang bawa ada. Ah besok dah ni ustaz ayah kita besok dah. Eh kita pun besok dah. Tu noya tu orang bawa tak ada bosak dah. Nanti turun sepuan nak sekati je. Tanya ni hobi je. Pada kulit je. Boleh ni gapo? Turun mana? Ah turun pada dia. Ah turun dia apa yang terbeh.
Ha tu hak jaya juga. Ya kena gamik tinulah. No. Kalau di Suan Apu buat. Sampai malam lah. Nak kapak kumil esok. Hmm. Makin ni antara tu ada berisap jaga kan masing-masing. Tak masing-masing. Masing-masing. Ha masing-masing dah. Masing-masing. Kan satunya habis tu nak gini cerita boleh kita terbawa dah. Kita berhigap pun. Dia ni buat dah bawah nu. Satunya mahal, yang kedua tak kena dengan mulut kita. Ah, ambo gi bawa ni bawa. Goreng, ambo goreng kutuk hati. Patu telur masing. Gitu ya. Mudah-mudah boleh makan eh. Ah, tu sedap suka dan bakar ya, pok itu saja. Ah, suka-suka. Neh. Ah, meh hajai. Ya gini no ya dari asal kita ni kalau ada kapan naro kita nak naro. Mula-mula letak ke. Tapi yo naro ni kapal yo tak banyak-banyak kapal. Kadang-kadang kapal naro ni tak kena dengan masa kita nak terbang ke Mekah. Tidak. Ha nak pilih tak leh. Ha naro ni ada dua pos hari gitu yo. Pakai klik tu tahu dah. Ha klik ni tepat 30 apa? Ha 31 sampai rumah. Ha dalam perjalanan ni lah 31 tu. Ah tak pada hak jaya insya-Allah taala. Ha. Yo yo yo. Tak apalah kita royak lah pula. Dah duduk dia mula hello. Wei nak apa 431 tu. Ha. Ya tak sesak mata dah. Oh deh. Lepas tu so lagi deh. Biar kita jalan ni pasport kena duduk tubuh seumur. Pasport tu ingat molek. Kadang-kadang dia cocok tu ni taruh mana pasport. Ha sialah. Oh jadi macam ke jatuh kertas tu ya. Ha ingat molek. Kertas ada kolej pasport tu ke? Ha aku begitu kena jaga molek ya samkan tu. Ha pi nak peso apa banyak ya kena guna pasport. Di sini ha tengok pula hala dia pula ha ini pula. Ha sebab tu kita jadi geruk eh. Orang tak kita orang tua tak reti tu orang muda-muda reti. Tak payah kali. Supaya orang pergi jalan hajar, pergi jalan Chiang Mai, Chiang Rai, jalan ke Hong Kong gitulah. Oh, tu nak ayat tu. Dah. Nah, kecek. Kalau hmm. Baik halus seperti untuk ini dah. Kalau baik halus seperti tu, di. Dia gini. Baik kecil ni tak cukup. Tak cukup. Lepas tu buat kita beli dirilah. Deh. Oh, tak cukup. Ya asabik ni hok bari sakwi buat kita. Ha, bui betul-betul eh. Ha, lepas tu tadi tak cukup. Habis tu bek dia ada dua-dua corak ni. Bek ni ada dua corak. Ada hok hok pasal bibik gitu pegal bayar. Adanya hok tangi gitu. Ha, bek ni. Ya tepat dia sang tak ada habis, tak ada sudah. Karena banyak lajak. Hmm, borisak dia tu 300, borisak dia ni 200. Ha, tu tepat sang mas baik ni. Ha, tu noyak tu. Tak cukup lah dia pun tak cukup. Tapi wui belakolah ni tapi baik pasal lain. Tak ada gapo lah. Hmm, tak ada gapo insya-Allah deh. Hmm. Ah. Ah, tu. Beli baik kecil tak apa dah, baik ada kut nak deh gantung si badaya sini ke. Lekat tubuh kita tu eh. Pasport kita hala-hala dia wipak. Krik, peng, kreng. Ha, pergi pula. Bawa dia ni pula, kerak muda. Habis, tak apa, tak apa. Hmm. Boleh, boleh. Boleh. Ha, tak apa, tak apa. Bip pinggir tak apa, tali pinggir tak apa. Tak apa, pinggir orang duduk beli tu ke. Awak ikat pinggir tu tak apa. Hmm, tu nak ya. Meh tak sebab kala pi pi tawah tak sebab kameh lah. Pi tawah nu. Pi tawah pi sei kita dua tu tak sebab. Kalau nak bawa mes tu bawa lah. Boleh 10 ke sore pi kita nak jalan kau kita tak ada buat umrah gapo tu eh. Jaga takut kebuk-kebuk eh. Kita nak gi den dah kita niat dah tak sepakalah. Bos sudah tu tak bakal pula. Ha kan kebuk yang banyak. Ha tu noyak tu. Tu bawa tak salah.
Tapi kalau kita buat umrah tu sepakat. Ya, oi jatah kau tino, oi tino pakai nikah buweh. Oi jatah tu tak sepakat mes, dino tak sepakat mes. Kita di Mekah tu 9 hari dah. Kau tu. Patu dia ada ziarah sehari. Kira pagi. Mana Mekah? Ha. Ha ha ha. Kau pergi ziarah tengah hari. Ya ya ya. Insya-Allah. Kalau kita ada nak jalan sikit di kena oh kata semula lah deh. Mana hok mana? Oh nak pergi sehari pergi ke? Ha, ha, ha. Ya hok boleh sak wi tu sehari. Ha, sehari boleh sak gitu. Muak belako. Ya. Mana sehari padah dah derak tahu. Patu so lagi naik kacau. Ha, hok tu tak demo lah nak naik sini naik. Neh, patu kena tamis diri dah wi, neh kata. Neh atuh ko naik kacau. Tahu mana takut tu ai kena terak kacau erak dia. Noh di jalan nak gigi tu noh. Ha. Ah, belum belum tak lagi. Ah, wak gi. Tapi dia mau tameh. Ah, bayar gi. Tapi tak sibuk tak ada gapo. Tak bangkap. Tak apa, tak apa, tak ada apa. Tak ada bangkap, tak ada bangkap. Tak ada bangkap. Nah, tu. Dia mau tak siwi, aku takut naik kacau. Tak usah naik. Tapi dia naik sedap. Banyak jauh. Cung. Puak. Di kat lagi tok eh. InsyaAllah lah. Deh. Lagu mana. Gapo lagi weh? Tanya. Ha, tanya. Lama klik tak lagi. Ah. Kapal Arabi. Serekat tu dia tulis. Dia tulis Arabi. Oh, Arab. kapal yang Abu Zudu naik peracang untukmu. Tapi kena transit star. Kalau pergi dulu dah tu kita kita ke kapal direct. Kapal Sieng, kapal Saudi dulu bakal. Tarik je dah. Kalau ni kena turun star. Turun di Qatar apa. Tak silap gitulah. Star je kita turun. Turun bukan turun tuan merang dia dah. Turun di di pocang wak gitu lah. Dah. Star ya. Sikit lagi kita nak wahap plasting pula. Biar lagi plasting pula. Plasting umrah. Ni kita bisa nak wak ni. Nak wak biar lagi boleh. Oh ni tak lagi lah ni. Oh ni tadi bau apa gerah kita. sikit lagi insyaAllah deh. Tahu mana tu hewi rezeki. Nak buat umrah juga. Tapi kita nak wek masuk plastik. Nak kita tengok di Baitul Maqdis eh. Nak kita tengok Baitul Maqdis Pak Nabi Isra' Mi'raj. Kita dah dengar Isra' Mi'raj semua. Tak tahu tata ibu lagu mana. Tu insyaAllah. InsyaAllah. Tu nak ayak. Kita nak buat lah. Karena lah ni kita boleh kapal terubah dah. Hari ni kita rapat dengan tuai kapal terubah dah. Tanya ni. Turun empat transit tu. Kata turun star tu situ tu. Patut kata sambung juga. Mekah dah. Tu. Tu situ transit. Karena kapal tu hot negeri tu. Kapal tu naik ni hot negeri tu. Jadi kena beradu mak tuai rumah. Beradu rumah ya star. Apa lagi weh? Patu benda hana wak gi. Benda hana wak gi dia nak angkat gapo? Ha bawa. Dia ni dah tinggal lah sama belacek, wak sama belacek. Tidak. Dia ni tolong aku he. Tak tinggal lah aku nak bawa mama, apa bawa mama. Wak sedak bawa sedak ke bawa ikutlah. Tapi hidup gi dah tak ada mo. Lebih dari sebaik. Bila tu lagi banyak setung. Dia tu setung ni setung. Kita ada yang makan dia tu. Tapi bawa lah kalau nak makan dia. Dia nung. Pasal apa mama. Buka makan. Bawa boleh 4-5 buku. Jadi je lah. Boleh. Baru. Boleh. Tapi nyocoh dia nung support. Aku support Malaysia. Tapi ada juga
pala dia tak silap ada jual. Hmm. Boleh boleh ada apa? Ah, apa lagi? Hak ni dekat pada hak mogi dulu-dulu. Dekat lagi. Hak dulu dalam 300 mik lebih-lebih. Hak gedok gi semua, 2 terik dah, 3 terik dah. Ha tu. Hak ni jadi sekerak ya. Hak ni nak kata 150 mik ke gena tu walah lebih kurang itulah. Ah, dekat, dekat, dekat. Tak ada lah. Deh. Ha tu nak ya tu. Tak ada apa dah. Kita bawa pasport nanti check-in lah. Masa pergi hello-hello tu tak kena bayar apa dah. Duit kita kutip belakang dah. Letu belakang dah. Aku tak apa hajai. Hajai suruh nak pun. Kalau klik pula suruh nak pun hajai. Dah letu belakang dah kita kutip ni. Nah, dulu ya asal kita ni 59 ribu ya. Faham tak? Kalau kita ada buat 2 terik dah 59 ribu. Tapi kita tak masuk dengan kapal yang dah landing. Yang ajai tu mana pun. Lepas tu jadi selerok. Ada dulu ke dia. Yang ni tak beli lagi. Yang ni beli dah. Yang ni nak terbang. Yang ni siap dah laku. Ah, lepas dekat kapal, kau naik. Kau naik. Jadi tikah habis. Ah, yang terik ni kita ruang mendengar tu selalu dah. Jadi 65 tu. Faham gitu? Nah, tu dia. Ah, kena ni, senyap ni, kenyir aku dah. Dari tipu dah, nasi hok kita nak pakai di dibakok daripada semua aku ke dah? Aku buat sendiri. Haa, buat sendiri, buat sendiri. Dah, buat sendiri, buat sendiri. Ya kena dengan mulut. Ah, tidur eh? Tidur di teseng apa tu beg? Tidur beg buruk sinik deh. Tapi golik musolla ya ada situ. Pak semaya tu ke? Ah, tidur masuk ke? Tidur bakar, tidur itulah. Kau pasal tak tidur, you tak tenro. You ogre ada cerah eh. 24 je tak jenero. Eh? Ah, maya-maya. Denung eh? Ha? Boleh semaya belakang tina atas. Ah, ni abang nak ajar hari ni kaya lah. Eh? Tak ada apa. Orang tak semaya, you duduk. You tiap-tiap waktu tu ada orang maya-maya. Ah, tu. You sudah semaya waktu, you tu imi kata ni. Salu li'amwatikum. Semaya. Bagi mayak-mayak kamu. Ha, suruh semaya. Saja ku semaya di atas mayak. Ining, pak takbir, fardu kifayah, makmum kerana Allah Ta'ala. Mayak atas mayak, pak takbir. Apa tu doa-doa tu dia mengaji sendirilah. Kamu nak ngajar sini, siap sungguh. Deh. Baca Fatihah, selawat ke Nabi. Doa bagi mayak. Tu ya. Pak takbir. Boleh maya semua. Bos sudah semaya waktu, ya dah. Dusta ya. Ya royak dalam pikah dah sebetulnya. Dusta ke bunyi Allahu Akbar. Pakak tu bangun belaka. Ha nak semaya lah. Ha tak semaya duduk cakap. Tak ada gapo. Ha, dak bakar-bakar borong. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Hum lako. Nak tahu di mana. Tapi kadang-kadang dia royak kalau tino. Kalau budak boleh royak kalau budak. Tu. Kalau budak. Tu. Dia royak kadang-kadang. Tak apalah hamai-mai tak ada gapo. Insya-Allah gitulah. Nak tolak lagi eh? Haa, kau tunggu lah. Kapan kita pukul 9? Kau pukul 8 lebih. Jadi lepas subuh tu siap-siap kita maya. Nih. Haa, tu kak. Cik in dah. Haa, tu nak ayat tu. Dah. Lepas tu apa lagi? Nak tanya ni.
Talih mandi. Eh, tak tahu nak ayat talih tu. Boleh jadi. Hot masuk pakan. Masuk pakan deh. Asal lagi deh, denung deh kena ingat deh. Ya golik habo rugi dah kena tambah diri deh. Kita gi denung di antaranya kita gi denung. Deh bo kena panah kita gi pasal eh kuat. Hon nak jadi semua hidup nak demi ni. Ambo tahu ambo gi mula-mula. Kalinga ni. Nak eh kita ni. Oh pasal bus jok. Allah selimut lagi tu. Pabo sudah mandi kita tubuh hari. Ah tu jadi kita klik tadi ni panah kita mandi. Jadi eh ni aci bolehnya pasal kokoh yo. Ah pasal kokoh dia. Kalau kita pasal kuat dah, boy sejuk pak katuk. Widuk guna sejuk tu, guna sejuk tu itu. Uya bagi sejuk tu yo. Jangan duk mahai ah sepuh ke darat eh. Nyo pasal eh. Allah dia mau tahu eh dia nyo buka tu bung. Nyanyo ko eh. Ya, nah, tidak. Kena prak mana situ tu. Ha tu, golek situ deh. Lama-lama ya kita unapun dalam tubuh kita tak ada nak prak. Bila tak ada nak prak itulah mula-mula semua hidung. Busing ping ping ha tak lama. Boleh 3 hari ke 4 hari ke setara bunyi. Kena tak pergi sejik. Okay, kita rasa tak lagi ni. Ha tidak. Ya. Ha sejuk. Tak ada, tak ada saya nung. Dia nung tak ada sejuk. Ah tu. Kad jare yo udara lebih kurang kita ni yo. Tapi yo panah kering. Kita panah peluh. Pak yo panah kering. Nah, panah kering, tak biar peluh. Ah tu. Dia lagu tu yo. Tapi nak ayat tadi dalam bilik masing-masing tu aci bolehnya eh tu kena perak uya di bobo itu ya. Jangan duk uya di sejuk sangat. Nak jadi nak lepas kita mandi tu dah jadi. Pak tu tubik ke pula panas kelik mari. Ha habis orang hak ada masuk pakai tu 3 hari jangan mandi deh. Hanya nak wi apa? Ya nak wi besok dengan udara tu nak eng apa tu. Jadi kita ke okay, kita duk udara Thailand. Unapun Thailand. Gede nong kita mengak unapun Saudi. Ha situ kadang-kadang tak ada nak prak tua panggil. Ha waktu tah panah-panah kita dah tapi nak oyak tulah. Eh ni jangan buka kuat sangat. Jangan buka kuat sangat. Nah tu. Ha tu padah-padah gitu ya. Kita berasa sejuk padahlah. Yakut baju ni je dia kata. Oh tak ada, nyakut tak ada. Dah rugi ah. Tak kena rugi ah. Payah nyakut baju pula dah. Dek nong di kedai jual tu ya ada nyakut baju. Hak itu si pakat dah. Kita minta untuk dia lah nyakut baju. Ya puwi tak gaya aja. Besi putih ambo ya, kulit banyak. Ambo kulit dua berkah baru ni. Besi putih eh. Ha tok ini tak karat dah. Ha ambo kulit dua berkah. Denung kita pergi tempat itu gak. Mula-mula ni kena tok gitu dulu tak ada lagi. Ha tu. Deh. Ha tu. Baru kita pergi pak kedai tu kan tengok ya tok ayo. Ya hak ya baju dah sakok ke beli dah eh. Nyakok ni ya tak ya sipek gitu tak itulah. Kalau pia mau minta ya uya. Kita nak jual. Kata aku nak lima, nak lima. Ha uya wi lima kita. Kadang-kadang dah ambil habis. Aku tu juga. 2-30. Kadang-kadang orang nak jual kain kat tepi tu. Kita jangan gaduh beli deh. Nak orang tu kalau lagi mula siapa pak beli dah lah. Beli dah mu. Kalau beli. Ah, we tenis-tenis dulu. Kita banyak hari lagi. Ya kan nak jual ke tepi kita tu eh. Turun hotel kita nak pergi sampai masjid juga. Jujur. Orang jual. Lepas kita tengok dah. Lah murah dah. Ah, jangan dia gila beli lagi kalau. Ah, napok apa ni nyakut-nyakut orang dah tahu begitu. Ya jual ke dah orang beli dapat. Ya tahu begitu. Puak-puak di seban tu mari ambil-ambil boh lah ketua siapa. Nah nyakuk lain molek lagi. Tak ambil tu buat takut baju kita kat lain rurai ni. Bono kelik tengah situ lah kita. Ya hatu no ya tu. Terus rumah hang rumah nak payah. Dah nampak darat sangat. Nanti puak anu hari ni. Puak dah hidup lah bukit anu ni. Ha tu. Apa lagi? Duit nak tukar mana?
Duit insya-Allah kita ada ke tukar. Nanti kata silap gak duit ni nanti hari kita pergi ni apa? Hak dulu bau ni kita tukar di suana pun. Orang kita duduk di Toseh. Ya boding jadi camu tumbuk. Sebenarnya duit sia ni rendah pada duit Saudi. Kena pakai duit sia ni banyak sikit, lebih. Kalau Malaysia lebih kita dah. Dengan Saudi Allah kita. Tapi punya tetap saya kata nak bersama tumbuk. Bersama tumbuk. Seriak 10. Nak bersama. Itu insyaAllah tengoklah. Nak jamin tak boleh juga. Tu deh. Tak ada gapo. Patu sekarang ni. Wei, hak ujian mo ni pun kau nak sampai atas sini. Hari tak tak. Hatta mari tepat 14 apa? Isyak Nusa. Panah buh gapo, klik gini, lipat-lipat kena buat ni. Jangan buat banyak. Hari Sabtu ni, orang sini ada tak? Mari sini. Tep-tep. Karena kita nak kagu ambil beg serumah tu, pergi bakar lah dah. Tak kena bawa. Faham tak? Tak ada kena bibik yang sekeke tak dah. Di Hajar ni, kita buat beg pay lah. Nak buat nasi kita, kita sekelaming ni, dua, tiga. Nasi kalau kita nasi putih je kan boleh form tu kan. Kedahlah. Ni nak apa boleh bekas. Nak boleh apa? Nak buh dalam jabi pun tak apa. Boleh bek dulu, Karena sahabat suara pun kita waktu bek tu pula. Nak cing tu. Situlah kita waktu bek ehre belako. Hok nak gini boleh bek ni dulu. Dek-dek nung kita milik bik sorang-sorang nak masuk cing nagi dua umrah ni. Nak mula terbang di suana pun tu kena bawa bik sorang-sorang. Bau gi time je lok lah tapi akhirnya tu bik lah. Tapi dalam kita nak isi bik kita tu kita buh pakai ya kita siap tok akhirnya perut letah. Zitsnya. Dah. Mari tok sini. Besutih ya. Kita leh tahu yo apa kilo? Yo 30 kilo. Tak silap 30. Ada tubuh tu 10 kilo. No. Kau tubuh. Tapi yo cik boleh hak 30 ni tak siwak wi jadi 30. Yo siwak wi jadi 2 15 15. Nah tu. Tapi kita ada wak gapo pakai ye yo. Nah. Jubah lah jubah. Kalau jatuh jubah gini eh. Boleh 2 lah, 3 lah ya. Baju hangku 3, 4 lah. Dah takutnya. Dia tak nak pakai mana. Ambo ada denu pakai ihrah. Dia kata kena babo ihrah semua. Dia pakai ihrah ni, dia bebas. Ini ayat buat itu ni. Dia bebas ini tak? Kita tak ada ihrah kali. Kita tak halu dah. Kita pakai cuk ihrah, kita boleh turun dalam ni. Maya dalam benar tu. Boyo sekak kita buat. Umrah. Kita ya umrah. Dia buat, gigi. Engkau suruh kita tawah. Dia suruh kita tawah dalam benar tu lah. Kalau kita pakai cuk lagu ni, kita tahu kita nampak. Dia suruh duduklah sejik, tak suruh turun dalam tu. Dia pakai cuk luar ni, tak suruh turun dalam tu. Gila wak ngau kan, nak wak umrah. Pak kita pakai cuk ihrah, jadi keramak cuk ihrah ni. Debe. Mau pakai banyak ke pakai tu lah. Pakai umrah eh. Pakai umrah. Jadi bebas. Dia tak sekak. Kali sekak apa dia? Umrah. Askar dia. Jadi dah gede nunggu. Nak murih lah hati. Hati lah Allahu Akbar. Jadi biasanya mana askar dia. Jadi boleh tahu dia boleh tahu lah. Jadi tak ada gamuk eh. Orang nak semaya. Ada semaya tolak. Tolak. Orang bidah lah. Sudah dulu start work out ya. Tolak. Macam-macam lah deh. Tapi kita nak maya dia tu tengok molek, tengok ni Pak Luwe deh maya. Tak payah mari hamba ada deh. Ya lagu tu Saudi tak tahu. Ada Pak Pasu kena bayar diri lah. Golik orang ke, pakar atas ke, boleh beli diri ke, beli sabun, terang, kerak, cok, kata. Tu ya. Kalau ambo lah banyak ire lah. Tu
sudah iras, tak ada. Oh, pakai selas ibadah ya selas. Ada. Hanya jaga aku kena najis tu ya. Kena najis kena dak, kita pergi duak semaya, duak gapo, nak tawah pula tu. Ha, lepas tu berapa kali kita pakak. Pia nak pergi niat pula, weh, siapa dia lawan dia. Ini tak saya ada apa-apa, weh, sakit lutut. Ha, duduk rumah, duduk lorai. Ha, nak pergi mari apa ke? Ha, ni apa ke tengah dia? Ha, kita kena ambil bah ni. Ha, banyak orang ni. Ha, ambil kereta ni, ambil kereta ni. Ini kereta ni, ni 4 orang, ya, 5 orang. Ha, boleh duduk ni. Ha, kecek-kecek, itifok siap, kecek, jujur lah. Ha, baru naik. Naik lagi, barulah siapa dia ni, baru duit. Ya duit-duit dulu, berat takut dia. Oh, jangan ingat tak orang Mekah ni baik deh. Kau jahat sekali duduk Mekah. Abu Jahal. Jangan, banyak orang kita. Duit lagi orang Tino. Jangan makan orang Arab ni, orang Molek, orang Comel, orang Arab. Ha, jangan. Kau duduk mati-mati tak orang Arab, duduk rogu. Ha, tu ingat Molek. Sabe jangan pecah ni gapo. Kita kan makan tak apalah orang Arab, jangan orang Arab jangan. Amo tahu mo dun lagi Arab lama 11 tahun. Jangan tak leh harap orang Arab, ngah Tino tak leh harap. Pi tawah tengah dari dia duduk belakang Tino lagi. Dua tu belakang. Tu Arab sungguh. Tawah yo gapa, mata tengok yo tinggi. Aduh, tu orang Arab no yahok jahat. Kangai yo nafsu dia eh. Aduh. Ha tu no ayat tu. Oh macam-macam kena royak tertanya kena Mekah tahu lah kau. Ha tu no ayat gerak dah. Deh, jangan harap. Sebab tu kalau kita sesak kita gapo pun, deh kita jangan gigi mulai lain. Kita akan janji mana-mana tepat. Kalau sesak tempat tawah duk sini. Sini. Kalau sesak le masjid mu tengok, nak tubik sejik mu tengok betul ning. Tubik lubang ning mu tak ada tu ning. Cari lubang ning tengok orang tubik ke mana tengok ha tubik kau ning dak orang digamah tu kau dah orang amal. Yo. Amalan sikit, amalan sikit hari pokok ni, amalan pada Madinah mana wajib nak depan. Gapo? Amalan Madinah. Ah, tak ada nak buat apa. Ah, raudhah tu. Raudhah dia kubur Nabi hok bisik. Ada dua tu ya. Oh, semaya biasa ya. Ah, tu. Raudhah aja boleh wui banyak, wui banyak kali raudhah. Tapi payahlah kena buat surat ni. Lo ni kena buat surat. Makan surat panggil sore-sore. Nak masuk raudhah lah. Goliknya boleh masuk sekali ya. Kalau kita buat surat sekali ya. Ha, ni masuk. Karena situ doa mustajab. Ya kapek dia ni nak si cumpu sikit. Kapek dia tu. Hamba dia tu lah tu. Lepas tu ada sepor dengan mimbar tu. Rare tu. Ha tu kawasan tu. Tu panggil raudhah. Ha, raudhah. Ha, tu nak ayat tu. Ya asalnya situ tu panggil ibu masjid Nabi Hasan. Ho Nabi mula-mula buat sejik. Nabi beli tanah daripada anak yatim dua beradik tu. Mula-mula Nabi buat tu. Tu panggil masjid Hasan. Ho tu jadi luah tu Saudi duk buka laka tu. Masjid luah, tengok tak apa. Ha, luah tak luah. Tapi nak ayat Raudhah tu sampai tu doa terima. Nabi kata dia antara di antara apa ni? Di antara rumah aku dengan mimbar aku. Tak silap gitulah. Itu panggil raudhah. Situ Nabi kata doa mustajab. Sebab masuk situ jangan gaduh semaya. Jangan gaduh semaya. Doa. Orang tak faham yang nak semaya. Gaduh. Pas semaya gaduh gitu. Dia sejuta punggung lima. Okey tak? Gaduh. Doa. Kerana doa mustajab. Masuk situ kak bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin ya Allah ya Tuhanku ya Allah ya Allah widad dalammu sebut belako sebut belako sebut belako kita nak gapo-gapo tu raudhah nak boleh diri nak boleh nyetak pun boleh tapi orang ramai duk tine pas dia tak haluai molek Allahu akbar semayah dah sunat ha saja ku semayah sunat tahiyatul masjid pun tak apa di raudhah tu semayah tapi naknya doa oh. Ada setengah orang ni, ia bisa dah semayah dulu. Doa tak ada? Ha, tak boleh. Naknya doa. Tak ada faham. Mana tu kita buk masuk tu, doa dah. Masuk kek raudhah, pak doa dah. Tak usah buat main-main lah. Tak usah. Bismillahirrahmanirrahim. Hati kita ingat tu, ya Allah, kita minta gapo situ. Tu nak ayat tu. Waktu biasa tak sekolah dulu. Mana? Raudhah. Dah. Mana? Raudhah eh? Raudhah tu... dia buka juga tapi tengok queue kita dah.
kita nak pergi piyai mana? Ha tu. Kubur tu tak apa kubur. Kubur tu ya kita masuk ke pintu salat tu tengah tu bagi gunung. Sudah semaya kita boleh-boleh okak boleh masuk sama kubur. Radah tak leh. Radah kena cuang-cuang ya. Okey tino tak silap. Eh lepas iso apa tak ingat. Nah okey tino nak ayu buka radah. Ha pi nak ayu radah kena betul doa banyak. Doa doa doa. Kalau boleh semaya semaya. Nah tu deh di radah tu. Nah tu kubur Nabi ni kau boleh masuk pak kita pun salat dah. Berapa kali tadi kau? Assalamualaikum ya Rasulullah. Ada. Atau assalamualaikum ya Rasulullah. Tak apa juga. Katalah macam mana pun. Pergi salat. Assalamualaikum ya Rasulullah. Lepas tu Abu Bakar tak lagi. Assalamualaikum ya Abu Bakar. Assalamualaikum ya Umar. Ya tiga orang. Kubur duduk telatu tu tiga orang. Abu Bakar, Umar, Nabi. Ha, mula-mula kita pergi salat ke Nabi kita. Bo ada peluang pula sudah semaya. Kali sudah semaya. Sudah semaya ke pakai asyik deru tu. Tapi ketak lah. Tapi tak apalah ketak tu baik. Ya. Masuk itu ni tu baik itu tu ya. Itu kubur Nabi. Kalau boleh pergi sama, pergi sama. Kubur Nabi ni. No, ya. Kita lah ni dia selawak ya. Dek ni kita boleh kubur ya. Nabi kata kan, siapa dia pergi salat ke aku jawab sudah. Itu nak ayat di Madinah, waktu di Madinah insyaAllah. Bila dia kita duduk Madinah dah 4 hari ke semua. Dah 4 hari ke semua. Dah 4 hari 5 hari tu. Habis dah. Ada dah. Lebih hai. Tak apa dah lebih hai tergoyak ayat denuh ha. Dah. Kelebihan nasi ialah. Nasi. Dah, apa lagi? Nak tanya. Kelebihan denung kita royak. Kita royak apa? Kita denung kita ada mengajar ada gapo. Kita royaklah. Lain pada ni pun kita kena royak. Apa lagi? Scroll lah. Mesti sore tu lah. Ya kain baju tak banyak ni. Sesuai banyak. Dia klik ni kena buat banyak pula. Dan kita nak beli barang pula. Dia ketak beg itu. Tu. Kita nak klik ni. Kita kena buat barang. Dia ketak lah beg itu. Bagi kita buat pakai ya. Apa itu dah. Tu nak ya deh. Bawa. Benda kita nak makan masa sedap tu gapo bawa tak ada gapo. Bawa lah gapo nama. Dia ni nak bawa gula hang. Budu. Budu ni tak boleh bawa pergi weh. Jenis air. Bukan budu kering tu tak apa. Budu kering. Kalau buat jadi sambal jadi kerah tak apa. Ya jenis air tak boleh. Bimeh takutnya kena kobek ke khayal lah kita. Kerana ia sekai tu nampak habis. Dia tanya tuai, mana tuai ya? Mana? Jadi kita selerok lah. Hak ni kena gini hati dah, dia pergi baik dah, mana tu. Pergi buka-buka tengok lah, budu. Lekat buku budu. Lagu tu lah. Cari buku budu tu lah, budu apa? Budu kerah, budu kering tu. Tergi peracu dek ni lah. Sama lada. Lada tumis, tak lada tumis ni. Tumis bahasa manis dia. Habis dah. Wak dia lawa doka tu pakai suara napung tu. Lama tak ada buat setebuk dah kelepak.
kapoi jamedo. Eh? Dah bawa konung dah bawa banyak hangat. Bawa bibi sikit eh duk setakar dua takar sorang gak gua. Dia makan eh. Oh, dah le. Ha, ada apa lagi? Tak lagi ke ha pula ke klik. Boleh pada pun ha. Aku nak tanya tak payah ditanya. Ha ha. Apa nak cek duit hata-hata habis lagi tu deh. Nak tengok banci pak sore-sore tanah sore-sore lah. Habis dah deh. Ambo pun kena pergi ceramah tadi lagi ni. Ha, maka setakat itulah hari ni tak ada gapo dah deh. Ha, ada sikit sebanyak kita nanti tanya Denung lah. Tu kita akan ada ke mengajar di sana. Akan royak cerita ikutlah apa sana tu insya-Allah taala. Ha, fadilat tu fadilat ni semua tu kita ada ziarah kita akan melawat ke situ sini sana selama kita duduk di Mekah dan juga di Madinah insya-Allah taala. Ha, itulah. Ha, maka pagi ni setakat ni dulu dalam perjumpaan kita pada pagi ni apa yang ada salah silap sikit sebanyak dah dalam ucapan ambo ni minta maaf banyak-banyak itulah lebih kurang. Maka berharap puak kita ni betul hati molek insya-Allah taala sama-sama berdoa ada banyak hari dah kita ni we jadi selamat dalam perjalanan ni. Jangan we terlekat gapo-gapo di segi kapal terbang ke puak kita ke. Tak sewi tinggal ke mana-mana di Mekah, di Madinah, di tengah jalan supaya. Ha, kita seromongi ni, nak wiyadi tak pergi serumo, klik serumo. Ha, kalau pergi 40, klik 40. Kalau pergi 41, klik 41. Ha, lepas tu nak wiyadi, tu hai tambah gerai yang belakang. Wiyadi cekak. Ha, itulah kita nak wiyadi lagu tu lah. Ha, selama waw 3 hari lagi ni. Lepas tu siapa dia nak berdoa gapo di sana, dia hati doa di sana lah. Ha, doa apa tu? Doa bahasa Melayu. Dia mau doa sendiri, dia mau doa. Tak ada, orang tak dengar. Lah, dia mau ayat apa? Ya Allah, ya Allah. Aku tak malu dah, orang tak dengar. Ya Allah. Ha, dia boleh sejik tu. Kita dia dapat betilah tu lah. Ha, dah. Ha, kita doa lah. Apa pun tak apa. Ha, mudah sekali doa. Kita kata kita bahasa Melayu. Ha, kalau bahasa Arab, takut dia mau tak erti. Kalau bahasa Arab tu, ambil baca kau duk tawah duk tu dia. Terus saya itu insya-Allah deh. Nah, itulah lebih kurang perhimpunan kita pada pagi ini sebelum kita berangkat ke tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Insya-Allah ada sikit sebanyak neh. Kita akan we penerangi di sana pula taklimat pula. Karena kita akan duduk sekali belako. Akan duduk sekali belako, ambo-ambo duduk sekali dengan demo belako. Kita duduk satu rung rem ya. Hanya gining tu kapal terbang ya. Nah, hendak pergi hajar jadi dua grup. Dua grup di sana tu. Di beli tiket tu. Hak ni, widu-widu, hak ni tak lagi. Jadi, lepas tu, buah habis tiket ni, beli tiket lain pula. Jadi, serekat lain pula. Tu jadi becek. Itulah. Pertemuan kita. Maka, sekat ni lah dulu pada pagi ni, insyaAllah ta'ala. Semoga Allah Ta'ala bagi keberkatan dan rahmat dia kepada kita semua. Dengan hati kita suci di hari ni. InsyaAllah ta'ala aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina. Rabbana la tu'akhidzna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ihdina ila siratikal mustaqim. Allahumma ihdina ila siratikal mustaqim. Allahumma ihdina ila siratikal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا سلامة في كل حال. اللهم اجعلنا سلامة في كل حال. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. اللهم طول عمرنا وصح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبي
wa habibina Mustafa Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Makasih ini. Okey, jatuh dulu deh. Masuk deh. Luar. Jatuh. Oh, jatuh dulu.